apa berita? Good, good. good. Yes. Hope you and family you okay, broca. Okay, yeah, we are yeah. okay. Ming, take care. Yeah. Looking yeah. forward to your uh, uh your contribution to our discussion. Ah, uh, kuat uh. tu. Alright, kita ada live streamnya. By just make a, by just you are order. Prof. boleh kita boleh sekarang ya? Eh? Eh, hey, kita so start dah uh, yes, yes, Prof. Ya, yeah, ya, yeah, okey okay. Uh, peringatan mesra kepada peserta ya. Uh, sila pastikan bahawa anda semua berada dalam uh, mode, mode senyap ya, termuted ya. Mode senyap. Thank you. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Saya Zaharul, gawai penyelidik di Akademi Profesor Malaysia, merangkap MC program kita pada pagi ini. Selamat datang ke wacana Akademi Profesor yang bertajuk mengembalikan semangat Malaysia, semangat perjanjian Malaysia 1993, isu dan cabaran. Untuk makluman semua, Akademi Profesor Malaysia ialah satu wadah pemikir negara yang menyatu kepakaran dan menggambling pemikiran strategik profesor bagi pembangun masyarakat dan negara. Akademi Profesor Malaysia berperanan sebagai wadah pemikir dan pakar rujuk melaksanakan penyelidikan yang bersifat foresighting, menganjurkan bitar ilmiah, memajukan integriti akademik dan governance pendidikan negara serta melaksanakan fungsi semak dan imbang. Hadirin yang dihormati, tanpa melengahkan masa, saya menjemput Profesor Datuk Sri Dr. Daeng Muhammad Nasir Daeng Ibrahim Iaitu Presiden president Akademi Profesor Malaysia untuk menyampaikan kata aluan. Silakan. Ah uh, Datuk Sri uh, unmute please. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih uh, Dr Zahron Barisan panelis yang saya hormati, yang berbahagia, Profesor Emeritus Datuk Dr. Syad Salim Faruqi, penyandang kursi Tunku Abdul Rahman, yang berbahagia Profesor Datuk Dr. Mandarin Burma, Pesuruh Jaya, Suruhanjaya Hak Asasi Malaysia, yang dihormati juga Profesor Dr. Jayum Anak Jawan, penyandang kursi pendidikan Tan Sri Empiang Jabu untuk Pengajar Wanita Dayak, Profesor Halim Ali, pengulas kita pada pagi ini, dan juga yang saya hormati Profesor Dr. Ahmad Fauzi Abdul Hamid, Profesor di Pusat Pengajar Pendidikan Jarak Jauh USM, selaku, selaku moderator kita pada pagi ini. Ahli-ahli majlis dan ahli-ahli APM, hadirin yang dihormati sekalian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syukur kepada Allah Subhanahu taala kerana dengan limpah dan kumilnya kita sama-sama dapat hadir ke webinar pada pagi ini yang bertajuk Mengembalikan Semangat Perjanjian Malaysia 1993 ataupun lebih dikenali sebagai MA63 dan isu dan cabaran 63. Nah, Persekutuan Malaysia yang terbentuk pada 16 September 1963 sudah melalui sejarah selama hampir enam dekad. Dalam tempoh tersebut, krisis politik negara kerajaan antara kerajaan pusat dan negeri Sabah dan Sarawak khasnya tidak pernah selesai. Pada masa yang sama, ketidakpuasan hati telah dizahirkan oleh saudara kita di Sabah dan Sarawak mengenai beberapa isu berikut iaitu satu pelaksanaan perjanjian Malaysia 1963 dan perkara 20. Kedua, status mereka dalam perkara 1 kurungan 2 perlembagaan iaitu equal partners. Ketiga, pembangunan antara wilayah yang tidak seimbang. Keempat, projek IC dan pengurusan parti. Kelima, hasil buminya yang diambil oleh pusat yang dirasakan tanpa mengulangkan kembali sewajarnya untuk pembangunan negeri mereka. Keenam, cara politik semenanjung yang tebal dengan resisma dan perkauman. Ketujuh, boniolisasi, royalti miak dan banyak lagi. Dan ini semua pernah dizahirkan oleh Profesor Muhammad Agus Yusof baru-baru uh, ini. Bagi menangani beberapa isu di atas, kita semua perlu mengalu-alukan beberapa inisiatif kerajaan termasuklah penubuhan Majlis Khas Perjanjian Malaysia iaitu MA63 yang dipengerusikan oleh Perdana Menteri dan dianggoti dan dianggoti Ketua Menteri Sabah, Ketua Menteri Sarawak dan serta lapan Menteri Persekutuan. Majlis khas ini bertujuan untuk memberi perhatian dan terus memperhalusi isu yang berkaitan dengan kepentingan Sabah dan Sarawak. Komitmen kerajaan turut terselah apabila Perjanjian MA63 dimasukkan sebagai satu daripada enam aspek yang diberi penekanan di dalam Memorandum Persefahaman Transformasi dan Kestabilan Politik yang dimeterai di antara Kerajaan Persekutuan dan Pakatan Harapan baru-baru ini. Selain itu, kerajaan turut menyalurkan peruntukan pembangunan antara yang tertinggi kepada negeri Sabah dan Sarawak berbanding negeri-negeri lain di bawah rolling plan 1 2021 rancangan Malaysia ke-12. Tambahan kerajaan turut menyalurkan peruntukan yang besar kepada kedua-dua negeri ini bagi menyokong liputan serta kemudahan internet lebih baik dan meluas melalui plan jalinan digital negara atau jendela 2021 hingga 2025. Inisiatif-inisiatif ini menunjukkan komitmen dan iltizam kerajaan untuk memastikan hak-hak kepentingan rakyat Sabah dan Sarawak kekal, terbela dan terpelihara. Hadirin yang dihormati, memandangkan persoalan ini sangat penting bagi kemajuan Persekutuan Malaysia dalam usaha mengisi wawasan kemakmuran bersama 2030. Ia perlu dibincangkan serta, secara ilmiah yang mendalam, dengan mendalam. Berdasarkan pemahaman ini, Akademi Profesor Malaysia sebagai sebuah wadah pemikir negara berasa terpanggil untuk mengadakan webinar mengembalikan semangat perjanjian Malaysia-Malaysia Sibus 1963 atau MAA 63 isu dan cabaran untuk memenuhi empat tujuan berikut. Pertama, memberikan pencerahan kepada para peserta dan pendengar tentang perjanjian Malaysia 1963 yang tidak begitu difahami umum agar rakyat Malaysia yang berbilang kaum lebih peka soal sejarah syarat-syarat perjanjian dan cabaran semasa. Objektif yang kedua ialah untuk memanfaatkan pandangan para pakar ahli panel serta input para peserta untuk membuat rumusan dan cadangan yang akan disampaikan kepada pihak kerajaan. Ketiga, meneruskan wacana serius mengenai pembangunan Persekutuan Malaysia berlandaskan prinsip-prinsip penubuhannya dengan merungkai cabaran-cabaran semasa serta cara untuk menanganinya maka diharapkan dapat menyumbang kepada usaha menjadikan persekutuan Malaysia lebih padu dan integrasi pada masa hadapan dan objektif yang keempat ialah untuk meningkatkan jiwa nasionalisme dan patriotisme dalam kalangan rakyat serta menolak semangat xenofobia dan sentiment parokelisme bagi mempertahankan keutuhan persekutuan. Saya pasti kita semua menanti-nanti kupasan dan perkongsian daripada tiga ahli panel yang pakar iaitu Prof Syed, Prof Marilyn, dan Prof Jayum serta ulasan daripada Prof Halim. Turut bersama kita ialah Prof Fauzi untuk mod mod sebagai moderator yang juga seorang pakar dalam bidangnya yang akan saya percaya akan merancakkan lagi perbincangan hari ini. Saya berharap majlis kita dapat berjalan dengan lancar. Dan sekian, terima kasih dan saya kembalikan majlis ini kepada moderator ataupun Dr. Zarif. Terima kasih. Terima kasih Kassim, Dr. Sri Preston, sekarang saya menjemput Profesor Dr. Ahmad Fauzi Abdul Hamid iaitu profesor di Pusat Pengajian Pendidikan Jarak Jauh USM dan profesor pelawat di FSSK UNIMAS untuk mengendalikan wacana silakan Okey, uh, terima kasih uh, kepada uh, saudara Zahrul okay. sebagai wakil penganjur Akademi Profesor Malaysia. Okay, dan uh, kepada uh, yang berbahagia Datuk Sri Dr. Daeng Muhammad Nasir Daeng Ibrahim, Presiden uh, Akademi Profesor Malaysia APM. Yang bahagia Prof. Emeritus, Datuk Dr. Syad Salim Faruqi, penyandang kerusi uh, Tengku Abdul Rahman, Universiti Malaya. Yang bahagia Prof. Datuk Dr. Madeline Burma, Pesuruh Jaya, uh, Suruhanjaya Hak Asasi Manusia Malaysia, SUAKAM Yang dihormati Prof. Dr. Jayo Manak Jawan, penyandang kerusi penyelidikan uh, Tan Sri Empiang Jabu untuk pengajian wanita Dayak. Okay, Universiti Putra Malaysia, okay, dan yang dihormati Prof. Dr. Abdul Halim Ali, okay, iaitu mantan uh, Profesor di Universiti Malaysia Sarawak okay, dan uh, Fellow Academy Professor Malaysia. Okay, selamat datang uh, kepada program uh, wacana ataupun webinar uh, tentang Malaysia Agreement 1963, sebagaimana yang telah dihebahkan. Okay, Anjuran Academy Profesor Malaysia. Okay, terima kasih kepada mereka yang uh, sudi untuk mengikuti program ini. Okay, sama ada okay, melalui uh, YouTube, okay, Facebook dan apa-apa channel lain. Okay, yang sedang menayangkan uh, siaran ini dan sudah tentu lebih ramai lagi yang akan uh, mengikutinya. Okay, uh, apabila sudah siap dirakam dan dimuat naikkan okay, ke dalam portal. Uh, APM. Okay, selamat datang uh, kepada uh, semua panelis okay, yang uh, dihormati. Dan di awal-awal lagi, uh, saya mendapat uh, pertanyaan daripada seorang yang melihat poster ini mana wakil Sabah? Uh, okay, uh, jadi awal awal saya nak bagi tahu bahawa itu adalah uh, sesuatu uh, yang saya tidak dapat uh, menjawab melainkan kena ditanyakan kepada akademi profesor Malaysia ya cuma saya mendapat sedikit makluman daripada saudara Zahrul tadi bahawa uh, attempts ataupun uh, percubaan telah dilakukan untuk menghubungi okay, uh, profesor-profesor di Universiti Malaysia Sabah institusi, institusi pengajian tinggi di uh, Sabah uh, tetapi tidak uh, memperoleh uh, sebarang uh, kejayaan Okay, saya dimaklumkan uh, begitu Okey, sebarang so, uh, soalan lanjut tentang ini boleh ditanyakan terus kepada uh, bahagian uruscialah. Okey, dan saya uh, sendiri pun, pun okey, sebenarnya berada di dalam uh, satu uh, keadaan frame of mind yang uh, tidaklah tak dapat menumpukan sepenuhnya tentang uh, perkara ini eh ya, kerana kalau a uh, min saudara-mara. Okey, okey a min saudara-saudara, saudara-saudari, tonton perempuan a uh, uh, perasaan tentang apa yang berlaku dalam media uh, pun sedang berlaku satu macam krisis lah ataupun masalah. Okey, uh, di antara uh, staf pusat pengajian saya dengan pihak a uh, pentadbiran USM. Uh, di mana saya langsung terlibat Okey uh, di dalam uh, isu ataupun krisis yang melibatkan pusat pengajian uh, pendidikan jarak jauh ini uh, yang mungkin tak lama lagi akan cease atau akan akan berakhir eranya sebagai sebuah pusat pengajian. Uh, hanya mungkin sebagai pusat uh, sehenti uh, tetapi sedang uh, berlaku dialog yang panas. Malam pun sebenarnya saya sepatutnya memberikan uh, satu uh, lecture uh, jemputan eh, kepada untuk visiting professor okay, kepada faculty science social dan kemanusiaan di UNIMAS uh, tetapi uh, terpaksa ditangguhkan, dibatalkan okey okay, okay, di sebenarnya okey uh, untuk saya menghadiri langsung secara uh, dialog okay, dengan uh, naib chancellor uh, USM Okay, tapi walaupun bagaimanapun kita kembali okay, kepada Malaysia Agreement uh, kita okay, 1963 dan kita mempunyai pada pagi ini uh, three distinguished panelists, okay, tiga orang uh, ahli panel yang tersohor dalam bidang masing-masing okay, yang menulis okay, bukan sahaja artikel-artikel ilmiah, buku-buku uh, tetapi juga artikel-artikel di uh, media massa okey dan uh, mereka adalah uh, min prof Datuk Syad Salim Faruqi, prof Datuk Madeline Burma dan prof uh, Dr Dayum Anadawan. Okey, yang mana saya sebutkan tadi ni Prof Jayum sendiri pernah menjadi external assessor uh, kepada program Science Politik Okay, di PPP uh, JJ. Saya ingat tahun 2009. Masa masa tu saya tak ada. Saya away on sabbatical leave. Okay, uh, pada pada uh, waktu beliau uh, melawat apa ni pusat um, pengajian kami. Okay. Uh, kemudian kita ada Prof Abdul Halim Ali ok yang sangat berpengalaman okey dan kami sembang-sembang apa ni sebelum uh, program bermula uh, saya bagi tahu kepada dia I'm young enough to be his son uh, begitu jarak uh, umur dan pengalaman uh, prof uh, Halim ni uh, tak sangka bial masih begitu cerdas dan nampak muda okey dalam umurnya yang telah melebihi 8 abad Okay, uh, jadi in, ini pun uh, satu apa ni satu pencapaian <laughs> yang boleh kita contohi uh, saya kita pun tak tahu sama ada he will be making a doktor mahadi or not uh, terus aktif sampai 95 uh, kita tengoklah nanti ada banyak tahun lagi tu okey uh, jadi turutan yang diberikan adalah Uh, Prof. Syad Salim dulu Kemudian Prof. Dato' uh, Madeline Berma Prof. Dr. Jayum Cuma saya uh, menerima uh, request Daripada Prof. Uh, Madeline Untuk bercakap selepas Daripada Prof. Jayum uh, Saya kena minta izin Prof. Jayum dulu lah. Bolehkah Prof. Jayum second Kemudian Prof. Madeline third Saya mana Mengikut kuasa yang menentukan Okay, boleh. Terima kasih banyak. Ha, this is this is Sarawakian hospitality. Okay, sayang wakil Sabah tak ada. Saya pun visiting professor UNIMAS, bukan UMS. So, semua ni ni adalah uh, Sarawak. Memang saya sendiri teruja beberapa kali melawat ke UNIMAS. Okay, memberi visiting lecture dan sebagainya. Memang teruja dengan hospitality of Sarawakians. So, no offense to Sabahans. Eh. Okey, uh, jadi uh, Prof Syed Salim Faruqi saya perkenalkan dulu merupakan profesor dalam bidang undang-undang dan kini merupakan penyandang kursi Tengku Abdul Rahman dalam bidang undang-undang perlembagaan di Fakulti Undang-Undang Universiti Malaya. Beliau juga merupakan penyandang keempat kursi Tun Hussein On dalam pengajian antarabangsa di ICIS Malaysia, Institut Kajian Strategik dan Antarabangsa Malaysia 2019 2021. Ha uh, ini ISIS Malaysia bukan Islamic State of Iraq dan Syria. Uh, tapi dia punya ini, ini sama aja. ISIS. Okey beliau juga merupakan anggota Suruhanjaya Pelantikan Kehakiman. Okey uh, Fellow Academy Science Malaysia, anggota jawatankuasa pembaharuan institusi kerajaan pasca PRU ke-14 dan ahli jawatankuasa MA 63. okay. Malaysia Agreement 63. Beliau adalah profesor undang-undang emeritus di Universiti Teknologi MARA, Shah Alam dan pernah berkhidmat sebagai profesor pelawat di USM, uh, Pulau Pinang. Okay. saya pun masih ingat. Apa ni pernah attend lecture uh, Prof Shad dan mengajukan satu soalan kepada kepada beliau masa beliau memberi lecture di USM uh, tentang constitutional uh, tentang mahkamah perlembagaan. Okay, constitutional court sama ada dia viable ataupun tidak di Malaysia ini. Okay, kemudian beliau sebelum itu menjadi profesor media di UIM dan um, menjadi adjunct professor, profesor adjunct di New England University, okay, Australia. Okay, dan untuk audience uh, sebagai peringatan, Prof Shad Salim will be presenting okay his uh, seminar or lecture or talk in uh, English okay tapi nanti soalan-soalan uh, jika ada boleh itu akan kita akan deal di akhir nanti Okay, selepas uh, daripada prof halim memberikan uh, ulasan uh, key okay. questions for prof for prof shar okay can be written in uh, english or uh, malay okay if, if in malay then you can uh, translate it uh, to uh, prof shar okay in uh, english So, uh, can I invite Prof Shah to deliver uh, whatever he has okay uh, prepared? Please, Prof Shah, the floor is yours. Twenty minutes, yeah. Yes. Terima kasih banyak Prof. Dr. Ahmad Fauzi Abdul Hamid, para, para peserta yang dihormati. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Salam sejahtera. Kopi wasian, apa khabar kita? Um, I'm deeply honored by this invitation from Majlis Professor. At the same time, Prof. Fauzi, I feel very humble because Uh, this is a very large topic, and one has to try to put the ocean in a small bottle. I'm going to try to give you all a constitutional perspective of Sabah Sarawak's special position in our federal system, but I fully acknowledge um, that law is not everything. Along with law, there is the political, historical, social, economic, international, religious. Ethnic perspectives. A holistic perspective will require more time. So, today will just be about the Constitution. May I begin by pointing out, Prof, that there are around 25 or so federal systems in the world. A federal system, by its very nature, involves recognition of the uniqueness of some regions, a recognition of their diversity. And a need for autonomy, a federal system goes for unity in diversity. In 1963, this special treatment for Sabah Sarawak was a precondition. Was a precondition for the Malaysia proposal to succeed, and um, I wish to skip a few slides here. I'll point out. That uh, the delegates of Sabah Sarawak made it very clear to the IGC, uh, on which Tun Abdul Razak was the deputy chairman, that special treatment was a precondition for constituting Malaysia. Sabah summarized its demands in the famous 20 points memorandum, and Sarawak expressed them in similar 18 points. Um, Sabah Sarawak sabah sarawak autonomy can be justified for a number of reasons one of them is this that there is definite cultural and religious distinctiveness from peninsular malaysia secondly sabah sarawak contribute huge territories 60% of malaysia's territories actually come from sabah sarawak their coastline is much longer than the coastline of the peninsula they are a major source of natural resources Petroleum, natural gas, and timber. And sadly, despite their massive resources, there are severe problems of poverty and underdevelopment in these states. Such necessities of life as piped water, roads, social and health facilities, and internet are not on par with West Malaysia. For the above reasons, Sabah and Sarawak were conferred special powers not allocated to the Malayan states. May I point out to you, out of 181 articles of the Constitution at that time, 89 articles were amended. 12 out of 13 schedules of the Constitution were amended, and 37 new articles were inserted into the federal Constitution. The nation was given a new name. Now, what is the guarantee? What are the guarantees of special position? I will just read the headings in legislative matters we all know that in schedule 9 there is a federal list of topics on which federal parliament can pass laws a state list of topics for states but for sabah sarawak there is a supplementary state list then there is a concurrent list and for sabah sarawak there is a there is a special concurrent list so the sabah sarawak legislative powers are far greater um, for example, federal government has the power to pass uniform laws on topics in the state list. for example, land, agriculture, forestry, local government. as we all know, um, um, land is in the state list, but the national land code is a federal law. but you cannot do that for sabah sarawak. for sabah sarawak, land, agriculture, forestry, local government are exclusive to sabah and sarawak. Amending the constitution, no other state has a right to veto an amendment. But Sabah Sarawak, under Article 161, Capital E, uh, have the right to veto a constitutional amendment. So the power of amending the constitution, which belongs to the federal parliament, is not as extensive in relation to Sabah Sarawak as in relation to the West Malaysian states sadly, however, uh, this provision in 161 capitally e has not been fully observed by the federal government. for example, federalization of critical state matters, such as water and tourism, took place. sabah sarawak argue this is controversial that the territorial sea act 212, reducing territorial waters from 12 to 13 nautical miles, in a way, Alters the territories of Sabah Sarawak and therefore is a violation of Article Two Clause B, which requires the consent of the Yangi Pertuan Negri. Then the power of the governors of Sabah Sarawak to appoint judicial commissioners to the High Court of Borneo was handed over by constitutional amendment to the Yangi Pertuan Agong. Um, then the position of Islam in Sabah Sarawak, a very sensitive issue, but. Um, as uh, was pointed out earlier by Dato Sri, uh, we need to touch on these matters, but respectfully. In 1963, there was no official state religion in Sabah or Sarawak. Sabah later amended its Perlembagaan to insert a state religion. In Sarawak, there is still no state religion, though the Yangi Pertuan is recognized as the head of Islam in Sarawak. In 1963 the federal constitution contained article 161c which provided that if financial support is given by the federal government for islamic institutions and islamic education in borneo states the consent of the state governor must be obtained further an equivalent amount shall be allocated for social welfare in these states article 161c was repealed in 76 in 1963 there was an article 161d which provided an exception to 11 clause 4. What is 11 clause 4? 11 clause 4 says that state law may regulate the teaching of any religion to Muslims. So no one can proselytize or propagate to Muslims, and the state law can regulate that. In the context of Sabah Sarawak, a state law restricting the propagation of any religious doctrine to Muslims may not be passed without a special two-thirds majority. However, this two-thirds majority rule was deleted in 1976. So the native character of Sabah and Sarawak has been diluted over the years and Islamization and Malayanization of Sabah-Sarawak have been a key policies of the federal government since the 80s. Just a few weeks ago, I heard from someone who said, oh, Sabah Sarawakian should not use the word bin. But the fact of the matter is that culturally, many of them have been using the word bin for a very, very long time. They've been using the word, uh, the, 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 the term uh, Allah uh, for a very, very long time. So uh, the attempt is to say to Sabah Sarawak that you must give way even in cultural matters to uh, uh, west malaysia um, i mentioned this earlier judicial commissioners previously had to be appointed by uh, on the permission of the yang di pertuan now that's the power of the yang di pertuan uh, empanelment of federal court the intergovernmental committee of 1962 had recommended that whenever an appeal involves the rights of sabah sarawak the federal court panel must have at least one judge from Sabah Sarawak with Borneo judicial experience so that the judge, at least one judge, understands the customs of Sabah Sarawak, understands the feelings of Sabah Sarawak. I'm afraid this recommendation is not followed because many West Malaysian judges say, oh, the IGC recommendation is not law, it is merely a recommendation. Native law cases involving Land, livelihood, and custom are often heard by peninsular judges with no Borneo experience. Representation in Parliament. Sabah has 25 MPs, Sarawak 31. Together, they have 56 out of 222 MPs in the Devan Raya, 25.2%. But I just want to point out to you, in 1963, 33% of the seats in the Devan Raya Belong to Sabah Sarawak, Singapore. Because of Singapore's uh, uh, expulsion, Sabah Sarawak have now lost one important protection. That is, they cannot veto a constitutional amendment in the Devan uh, Raya, because constitutional amendments mostly require two thirds majority. So previously, they had 33%. Uh, they could have voted against the amendment. Um, However, on development plans, policies of the National Land Council and National Council for Local Government are not binding on Sabah Sarawak, and this has been respected. Fiscal federalism: money represents power, and on this point, there is a lot of dispute. The federal government's uh, power in relation to Sabah Sarawak is uh, not as strong. Uh, sorry, is, is uh, not as strong as it is in relation to. Uh, the West Malaysian states. However, there is a lot of dispute on financial matters. Uh, there's a dispute between Petronas and Sarawak, uh, and I'm sure this could also turn to uh, Petronas and Saba about uh, state sales tax. State sales tax in is in Saba Sarawak's hands. Uh, there is a lot of dispute that um, um, Saba Sarawak alleged. That the states do not derive the kind of financial benefit they deserve as a result of their contribution to the national coffers from petroleum hydroelectricity and tourism i know that in the annual budget sabah sarawak get substantial amounts but their argument is this amount must take note of what you have earned from sabah sarawak then there is this very controversial area uh, mandatory allocations are uh, in schedule in the malaysia agreement and the 10 schedule part 4 para 2.1 sabah had been promised 40% of the net revenue derived by the federation from the state minus amounts received by the state. very controversial. 40% of what the federal government earns must be given back to sabah sarawak. oil royalty is a real dispute. Uh, Sabah Sarawak get only 5% oil royalty. Article 153, special position of Malays and natives. The allegation is that the protection of 153 is not vigorously enforced in contrast with strong affirmative action for peninsular Malays. We can look up the data on the civil service, how many top positions in the civil service or in the universities have actually been given to Sabah Sarawak. I think the facts will speak for themselves. Borneanization of the public services is proceeding too slowly. Uh, the constitutional right of the Borneo states to immigration has been defeated by the naturalization of millions of illegal immigrants in Sabah, Sarawak. Um, the population of Sabah, Sarawak uh, um, rose uh, within, within a few years by several hundred percent, actually. And that was because of the illegal immigration. Illegal immigration. Sabah at the moment actually is uh, the second largest state in the Federation uh, with 3.83 million. And Sarawak is the fourth largest state with 2.82 million. Um, I have about five more minutes, Prof. Fawzi. How much time do I have? <laughs> Uh, okay, Malay reserves. There's no problem there. Malay yeah, five, reserves. Five, five minutes, please. Five minutes. Thank you, sir. Uh, Malay reserves uh, do not apply in Sabah Sarawak, and there's no problem there. Federal control over politics, despite the autonomy of the states in prescribed areas, the federal government controls political and administrative processes in Sabah Sarawak. The federal government manipulated the political processes to remove popularly elected chief ministers in Sarawak, Kalong Ningkan, in. 66 and Pyrene in Sabah in 1994. Then the, the concept of Pribumi. There was a political attempt some years ago to introduce the concept of Pribumi to unite all natives under one concept and to extinguish individual nationalities. Uh, Prof. Fauzi, under the yeah, federal yeah. constitution, 28 groups, native groups, are recognized. In the constitution of Malaysia from uh, Sarawak. For Sabah, it's about 20, 38 or so. So the attempt to put them all under others in, in national forms, uh, I think it's uh, not proper. But by way of conclusion, 50 years down the road, not all is well with the former Borneo state's relationship with the center. As has been pointed out above, in many areas, sabah and sarawak's autonomy has suffered retreat due to constitutional, political, social, and religious developments. now, what can be done to douse the embers of controversy? first of all, we need to promote constitutional literacy. let's see what the parliament in 1963 said. then we will be able to better understand what has been uh, honored and what has been violated. Leaders of the federal government must recognize that Sabah Sarabak's restiveness is real and must be addressed. A thorough study of constitutional, legal, financial, political instruments need to be undertaken. The M A 63 Committee of 218, 220, and, and what uh, was just mentioned, uh, um, uh, that there is now a memorandum of understanding it, it does uh, make many promises, and we need to see how far these promises will be given effect. Balancing the concerns of equity and efficiency in intergovernmental financial relations is paramount. I don't have to remind you what happened to Sudan, North and South, what happened in Biafra in Nigeria. So I think petrol royalty issues have triggered separatist movements in many federations an amicable settlement is necessary there is a need to strengthen institutional mechanisms for regular non-partisan dialogue between the federal government and sabah and sarawak so that the inevitable tensions that are inherent in a federal setup can be resolved with the least friction we need to recapture the spirit of accommodation moderation and compassion that animated the leaders of the Malaysia Agreement in 1963. The federal government and West Malaysians must rededicate themselves to the pacts, to the agreements of the past. And finally, we need greater constitutional literacy. I've covered that. People of the peninsula should open their eyes to the uh, better example of commendable, a better example of inter-ethnic and inter-religious harmony in the Borneo states. Saba and Sarawak, on their part, must recognize that growth and evolution are natural and necessary in any federal setup. Federalism is, Federalism, Federalism is a journey and not just a set of institutions and procedures. Thank you very much, Prof. Ozzie. Thank you. Okay. Uh, thank you, you, you. Prof. Uh, Shad Salim uh, Faruqi. Okay, uh, for the okay very um informative uh, presentation okay uh, mean just now I'm sure very interesting issues okay uh, can be raised okay from the uh, presentation okay dan kita juga perlu ingat bahawa perjanjian MA63 ni adalah satu uh, persetujuan juga okay yang telah di Uh, menterai uh, okay, uh, pada baru-baru ini di antara uh, pihak uh, kerajaan TLK, okay, pimpinan Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob dengan uh, Pakatan Harapan okay, selaku uh, pihak pembangkang lah, okay, dalam uh, Dewan Rakyat. Okey, uh, saya rasa kita pergi terus kepada uh, presentasi uh, ataupun seminar yang seterusnya oleh Uh, Prof Dr Jayum. Okey anak uh, Jawan Prof Dr Jayum adalah profesor dalam bidang politik dan kerajaan eh. Dan kini merupakan penyandang pertama kerusi penyelidikan Tan Sri M. Piang Jabu untuk pengajian wanita Dayak di Fakulti Ekologi Manusia Universiti Putra Malaysia. Beliau juga merupakan penyandang ke-15 kerusi Tunam Abdul Razak okay, di Ohio University memiliki markah syarikat daripada tahun 2015 ke tahun 2017. Beliau pernah berkhidmat sebagai dekan di Fakulti Kemanusiaan, Pengurusan dan Sains UPM Campus Bintulu, Sarawak. Profesor pelawat di University of Hull, UK, okay, University of Flinders, Australia, Northern Bangladesh University, University of Leeds, UK, Universiti Malaysia Sarawak, Ikram College, okay, Kuala Lumpur Infrastructure University, UKM, University of Nottingham Malaysia Campus, dan Asia E University Kuala Lumpur. Uh, jadi kita lihat di situ uh, pengalaman okay, yang pelbagai di pelbagai uh, institusi dalam dan uh, luar negeri dan di Malaysia ni both di Semenanjung okay, uh, dan juga di Sarawak. Uh, dan Uh, Mudah-mudahan kita dapat mendapat manfaatnya banyak daripada presentasi Prof Jayum ini dan saya persilakan uh, Prof Jayum, please. Oh, ha. salam sejahtera. Uh, terima kasih uh, Profesor Dr Muhammad Fauzi Abdullah Hamid, uh, Profesor di Pusat Pendidikan Jarak Jauh USM, uh, moderator untuk pagi ini ya. Uh, Profesor Datuk Seri uh, TS Dr. Daeng Muhammad Nasir dan Ibrahim, Presiden Akademi Profesor Malaysia. Uh, rakan panelis bijaksana, Profesor Emeritus Datuk Haji Syak Salim Faruqi, Penyandang Kursi Tunku Abdul Rahman, Universiti Malaya. Datuk Dr. Madeline Burma, Perseruhan Jaya, Perseruhan Jaya Hak Asasi Malaysia dan Profesor Kohomat University Malaysia Sarawak, uh, Profesor Dr Halim Ali uh, pengulas dan juga uh, merupakan mantan Profesor uh, University Malaysia Sarawak dan juga Fellow uh, Academy Profesor Malaysia. Para peserta sama ada dalam Zoom ini ataupun Facebook ya uh, pada kali ini. So uh, terlebih dahulu ya. Terima kasih kepada Akademi Profesor Malaysia kerana sudi menjemput saya untuk berkongsi pandangan saya dengan kamu semua. Lumrah kami seorang Dayak ataupun Iban kami berandau di Ruai ya. Gambar gambar latar di belakang tu itu Ruai ya. Untuk berbincang secara terbuka dan saya berharap panelis dan juga peserta wacana ini berpegang kepada prinsip itu ya ya jangan ada laporan polislah demonstrasi lah, lepas saya dengan syak dengan madeline berhujah dalam apa uh, uh, webinar ini Profesor Dato Sri uh, tuan-tuan dan puan-puan yang uh, kami hormati sekalian tajuk kita pada kali ini pun pada pandangan kami menarik tetapi tersasal juga ya mengembalikan semangat 63. So, jadi apa yang perlu dikembalikan? Kembali apa kepada siapa? Saya bayangkan bila kita kembalikan sesuatu, maka sinerionya macam kes curi-mencuri. A adalah pencuri, dia mencuri suatu barang daripada B. Maka pengadilan mengatakan bahawa barang yang dicuri oleh A dari B harus dipulangkan kepada B untuk memulihkan ataupun restore keadilan kepada B dan juga masyarakat umumnya. Bukan itu sahaja ya. A harus juga dihukum kerana perbuatan menggugat ketenteraman awam ataupun masyarakat. Justru siapa pencuri, apa yang dicuri, dari siapa, apa mau dikembalikan kepada siapa, itu persoalan panas ya, benar kita pada pagi ini. Dan bagi saya juga tidak kurang penting ialah siapakah harus mengendalikan kes ini bila pertelingkahan berlaku antara A dengan B dalam masyarakat ataupun dalam sistem politik contohnya antara kerajaan persekutuan federal dengan kerajaan wilayah, kerajaan negeri. Profesor Datuk Sri, tuan-tuan dan puan-puan, kalau tajuk kita merujuk kepada keingkaran dalam pelaksanaan perjanjian Malaysia, maka kita sudah terjumpai haluan perbincangan kita pada pagi ini. Kalau itu maka persoalan isu apa masalah dan apa penyelesaiannya mungkin senang dicari dan disenaraikan. Kita orang Malaysia tetapi semangat kita amat kurang. Semangat Malaysia kita amat kurang. Semangat yang kuat ialah semangat Melayu sentrik, Cina sentrik, India sentrik, ataupun Melaya sentrik, Sabah sentrik, Sarawak sentrik, Malaysia sentrik tak ada. Nah, pengikatnya mungkin tidak cukup kuat ke nah, Persekutuan Malaysia ataupun Perjanjian 1963. Para guru sejarah di sekolah, maktab, universiti semua terbabas dalam menurunkan ilmu sejarah Malaysia. Sebab itu semangat Malaysia kurang atau rendah arasnya. Walaupun sudah 58 tahun, kita, orang Melayu, orang Sabah, orang Sarawak, berada bersama dalam persekutuan Malaysia. Tanda pertama kita terbabas Hari kemerdekaan ke-64. Ini salah fakta sejarah yang terus menerus diturunkan. 64 tahun merujuk kepada kemerdekaan Melaya pada 1957. Hari kemerdekaan ialah ke-58. Kerana Malaysia ditubuhkan pada 1963 dari tiga negara merdeka Persekutuan Malaya yang merdeka pada 1957 dari Inggeris, Sabah dan Sarawak mereka pada 11 September 1945 dari Jepang. 11 September 1945 tarikh rasmi ataupun tarikh ataupun hari Jepang menyerah kalah dalam perang dunia yang kedua ataupun perang Pasifik. Guru dan pensyarah perlu disekolahkan semula. Sejarawan perlu balik ke perpustakaan dan akib nah ha, buat balik penyelidikan nah ha, bayangkan mereka mengajar bahawa pada 2021 Malaysia menyambut hari kebangsaan yang ke-64 ha, merujuk pula kepada 31 Ogos apakah ini betul dari segi fakta 68 tahun dahulu melayu mereka dari inggris bukan malaysia Malaysia tidak pernah dijajah, maka bagaimana negara yang tidak pernah dijajah memperolehi kemerdekaan? Mereka dari siapa? Dari apa? Kesalahan fakta ini perlu diperbetulkan agar generasi muda tidak keliru mengenai sejarah Malaysia. Dalam banyak webinar yang saya perhatikan dan sesetengah sempat ikuti juga yang berlangsung dalam bulan Ogos iaitu bulan sambutan Melaya mereka dan juga bulan September bulan pembentukan Malaysia banyak perbahasan tertumpu kepada huraian akta dan artikel dalam pelambagaan <laughs> seperti juga profesor yang dah hafal dah, dah sebut tadi tuntutan royalti minyak gas, tuntutan kuasa otonomi dan bermacam-macam lagi. Pada pandangan saya, perbincangan sumpah ini tidak akan membawa kita ke mana-mana. Kita berbincang dalam konteks Sabah dan Sarawak pincang disadvantage. Kerana kita, bila kita bercakap tentang kuasa 125 kerusi majoriti Parlimen Melayu Semenanjung mengatasi kerusi 25 daripada Sabah dan juga 31 kerusi daripada Sarawak dan kalau di uh, dijumlahkan bersama pun uh, sebagaimana sudah disebut oleh profesor uh, Faruki tadi uh, ini tidak boleh menghalang apa-apa saja yang mahu dibuldos oleh orang Melayu daripada semenanjung. So jadi uh, perbincangan undang-undang tak membawa kita ke mana-mana, tak mem akan mengembalikan apa-apa kepada sesiapa. Itu pandangan saya. So justru ke mana perbincangan akan membawa kita jika runingan perlu diadakan bagi memperjelaskan isu cabaran, masalah berkaitan dengan pelanggaran penjajian Malaysia 1963 yang merupakan ikatan keramat ya menubuhkan ataupun mengujudkan Persekutuan Malaysia yang terdiri daripada tiga wilayah: Malaya, Sabah, Sarawak, tanpa Singapura lah. Satu tiga Singapura. Nah, so tiga wilayah Patutnya tiga, tiga lah. Satu, satu, satu. Nah, bukan uh, tiga belas uh, di dalam apa di dalam Malaysia. Jadi, so jadi itu itu juga masalah uh, sejarawan, masalah uh, guru yang mengajar uh, sesuatu yang Uh, interpretasinya uh, berlainan ya, dari apa yang sepatutnya uh, berlaku pada 1960-an dahulu. Perpatah Melayu mengatakan ataupun menyebut bahawa bila sesat baliklah ke pangkal jalan. Jika itu makna mengembalikan semangat Perjanjian Malaysia 1963 supaya proses membina negara bangsa Malaysia berbalik ke landasan yang diputuskan yang telah diputuskan ataupun yang telah dipersetujui sebulat suara oleh bapa-bapa Malaysia maka harapan kita boleh uh, maka ada harapan kita boleh meletakkan proses membina negara bangsa Malaysia ke landasan yang betul dan yang telah uh, dipersetujui dah dahulu oleh pemimpin-pemimpin utama kita. Maka suasana dan semangat yang memupuk proses penubuhan Persekutuan Malaysia perlu diketahui khasnya oleh rakyat yang lahir jauh dari tarikh ataupun tahun 1963. Ah mungkin mereka ialah mereka tak ada belum masa itu. Jadi perlu diperingatkan perkara, perkara seperti berikut. Nombor satu, cadangan menubuhkan persekutuan Malaysia ialah untuk menyelesaikan satu kemarahan pengaruh dan ideologi komunis yang masuk ke Singapura dan mungkin kemudian akan masuk ke Malaya. Itu sebab pertama Malaysia ditubuhkan. Nombor dua, Masalah nisbah penduduk Melayu dan Cina jika Melaya dan Singapura sahaja bergabung. Melaya majoritinya Melayu, Singapura majoritinya Cina. kalau kita tengok pada sejarah pun, itu pun sebabnya kenapa Singapura tidak masuk kesatuan satu Melaya dulu. Kenapa Singapura tak masuk Persekutuan Tanah Melayu ataupun Persekutuan Melaya 48 dan seterusnya yang mereka pada 1957 ketiga Sabah Sarawak majoritinya orang asal bukan orang Melayu bukan orang Cina ya uh, maka mereka itu jadi tadi menjadi pengimbang Cina balancing the Chinese in Singapore uh, untuk kekalkan kuasa politik di tangan Melayu semenanjung bantu membantu Melayu semenanjung untuk kekal kuasa dalam negara baru ini tadi so, jadi itu tiga tiga apa itu yang pertama cadangan menubuhkan Malaysia bukan sebagaimana banyak orang mengaitkan bukan untuk memerdekakan Sabah dan Sarawak sebagaimana yang disebutkan tadi sudah mereka pada 1945 setelah Jepang berundul ataupun kalah dalam perang dunia kedua ya berbanding uh, Melaya eh, yang mereka 1957. Kemudian yang ketiga, siapa mahu Malaysia, siapa tidak mahu Malaysia. Jadi itu penting juga diketahui. Persekutuan Melaya, oh, majoriti maulah. Ya. Cuma golongan kecil saja tak mahu. Satu parti uh, yang saya tak mau sebutlah. Yang dikenal saman pula. <laughs> Uh, tapi satu parti kecil yang tak mau. Di Singapura majoriti mahu PAP, PAP itu majoriti yang tak mau mau tu parti sosialis. Di Sabah kita dimaklumkan oleh fakta sejarah ya, bukan Jayum Jawan berkata. Fakta sejarah mengatakan bahawa berpecah dua orang Sabah, ada yang mau, ada yang tak mau, lebih kurang sama. Ya. Di Sarawak boleh disimpulkan majoriti orang Sarawak tidak mahu Malaysia. Lagi juga bukan jayum jawan kata fakta sejarah mengatakan begitu orang Dayak dilaporkan satu pertiga mahu satu pertiga tidak mahu satu pertiga entah tak tahu apa benda berlaku pada 1960-an. Itu fakta sejarah orang Cina 90 90 tidak mahu Malaysia orang Cina Sarawak Melayu Melanau lebih kurang <tuh> pecah dua lah yang mahu tu yang mengikut pemimpin-pemimpin yang bekerja dengan pejabat koloni yang membangkang itu itu tidak bersetuju. So jadi rumusan itu tadi tidak mau. Sabah Sabah pun mungkin tak mau, Sarawak pasti tak mau. So Profesor Datuk Seri tuan-tuan dan puan-puan justru untuk mempromosikan Malaysia, untuk menjual idea tentang Malaysia ini tadi, untuk meyakinkan orang yang tidak mahu Malaysia, maka pelbagai usaha telah dilakukan dan tertulis dalam sejarah. Saya cuma mahu menarik perhatian kepada fundamental, beberapa fundamental sahaja. Ya. Nombor satu sudah sebut tadi, 20 perkara, 18 perkara, itu merupakan tuntutan. Tuntutan kerana imbangan tidak sama dalam banyak aspek di antara Melayu, Sabah, Sarawak dan juga Singapura. Singapura. khasnya dalam ekonomi, dalam taraf pembangunan wilayah-wilayah yang akan bersatu dalam negara baru ini tadi. So jadi jaminan itu, tuntutan itu itu merupakan permintaan yang dirunding di antara pemimpin-pemimpin yang datang ke meja rundingan untuk berbincang apa yang dalam proses sebagaimana yang Prof Faruqi dah sebut tadi dalam konteks komerasi dalam konteks tolak ansur dalam konteks kerjasama berunding untuk memberi imbangan yang baik untuk memberi jaminan untuk meyakinkan yang tidak yakin diyakinkan yang tak mau tu di apa di, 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 diberi jaminan supaya mereka tu tadi tenang menerima negara-negara baru. Nomor dua, autonomi Sabah Sarawak. Ini sering digunakan oleh politikus Semenanjung. Apakah kalau hal ini ditarik balik ataupun dibuang, apakah Semenanjung sedia gantikan dengan apa? Ya, nah, kerana itu package. Ya, mudahlah kalau kita nak buang sesuatu daripada benda yang kita dah persetujui, tapi kita buang begitu saja. Tapi itu itu diberi kepada Sabah dan Sarawak dengan ada juga Sabah dan Sarawak melepaskan sesuatu. Jadi apa yang dilepaskan saya tak mau senaraikan takut nanti itu juga merupakan sesuatu yang amat sensitif di kalangan orang-orang semenanjung khususnya. Tapi ia merupakan I give you something, you give me back something. Jadi itulah itulah kompromi namanya. Itulah tolak ansur so namanya. Jadi kalau kita lihat apa yang Sabah Sarawak layak dalam Malaysia, ada benda yang dia tak layak. Dari dulu sampai bila-bila. Nah, dalam konteks kompromi itu tadi. So, jadi itu kompromi. Jadi otonomi itu kompromi. Nak buang itu boleh. Datang bersama, duduk dalam meja bersama, runding balik. Syarat-syarat baru ini tadi. Nah, tapi kena terbuka lah. Jangan kata, ah, ini satu, dua, tiga tak boleh ganggu. Yang lain boleh. Jadi yang milik Sabah Sarawak, Abol ini boleh dipertimbangkan. Kenapa Sabah Sarawak otonomi? Kan Malaysia ini satu negara, takkan kita masuk Sabah Sarawak seolah-olahnya Sabah Sarawak itu negara lain. Jadi itu itu agiman politikus yang baru yang tak tahu menahu tentang sejarah negara sendiri. Ya, itu itu nombor apa nombor dua, nombor tiga perkongsian kuasa dalam Malaysia di Sabah, di Sarawak secara keseluruhannya. Dua minit lagi ya, Prof. Jayum. Apa yang di... Uh, ada yang tertulis, ada yang dirumuskan dalam proses akomodasi, uh, tawal tawar menawar, tolak ansur, kerjasama. Kalau dalam bahasa sekarang ini, linggo sekarang ini, menang-menang. Uh, uh, jadi, Malaysian Agreement itu adalah menang-menang. Uh, janji semenanjung untuk pujuk Malaysia itu tadi. Lawatan ke yang tak ada tanah diberi tanah, yang tak ada pembangunan diberi pembangunan. Ini dijanjikan kepada Malaysia juga, kepada Sabah, kepada Sarawak. Masuk Malaysia, kamu akan menikmati pembangunan seperti yang ada di Singapura, ada di ada di Melaya. So, jadi itu semua-semua janji tadi. Sebagaimana semua sedia maklum, khasnya belakang ini semua janji, tinggal janji. Ibarat sebelum kahwin, janji bulan bintang. Jadi apabila lamun cinta maka semuanya manis-manis belakalah. lah. Lepas kahwin baru realiti kehidupan mula menjerma. Kata pepatah seperti menanam tebu di apa di bibir. Ya, so, jadi bagaimana mengembalikan semangat perjanjian Malaysia 1963. Sistem persekolah perlu dirombak, pengajar perlu disekolahkan, pegawai kerajaan perlu diasuh semula antar mereka ke pusat-pusat latihan. Pusat latihan barulah, pusat latihan sekarang ni semua dah terbabas dah. Nah, seperti Biro Tata Negara, tapi saya baguslah, dah tak ada lagi. Tapi uh, new form uh, juga apa juga wujud. Jadi semua intan, semua ini apa agensi-agensi yang apa yang yang memainkan peranan tetapi uh, tersasar uh, kerana tidak apa tidak paham tentang perjanjian Malaysia. Dengan cara ini saja adalah harapan mampu membantu meletakkan konsep dan pelaksanaan keluarga Malaysia yang dilancarkan oleh Perdana Menteri Ismail Sabri bertolak daripada lanasan yang betul bagi memupuk Malaysia seperti yang diidamkan oleh bapa-bapa Malaysia Tunku Abdul Rahman, Tun Razak, Datuk Mustafa, Puat Steven, Tun Jogah, Tun Openg, dan dan seumpamanya. Oke, okay, so, se ya, cukup okay. itulah uh, Profesor Fauzi ya. Uh, yeah. sekian uh, terima kasih untuk memberi peluang kepada saya berkongsi sedikit uh, pandangan mengenai uh, tajuk kita pada pagi ini. Sekian terima kasih. Okay terima kasih uh, Prof uh, Jayum. Okay, uh, di atas uh, pembentangan yang uh, sangat bernas dan ilokon, eh? dan banyak saya ingat isu-isu yang ditimbulkan daripada awal lagi di okay, dalam konteks uh, contohnya, apakah keharmonian tu boleh dikekalkan hanya melalui undang-undang? Uh, okay, uh, berbanding uh, dengan uh, sistem uh, kemasyarakatan Okay, sebab banyak daripada kita memfokuskan dalam isu Uh, MA63 okay, uh, Sabah Sarawak uh, dan eh uh, I mean uh, uh, kerajaan uh, persekutuan ini dalam konteks uh, perundangan uh, sahaja. Dan satu lagi isu uh, saya ingat ialah uh, ke okay, kecenderungan ke banyak pihak di Semenanjung Malaysia ni melihat Sabah Sarawak ni konteks yang sama. Sabah Sarawak, Sabah Sarawak. Sedangkan itu adalah dua region atau negeri yang berbeza dengan demands yang berlainan, bentuk masyarakat okay, yang berlainan. Okey, Sabahan dengan dia punya apa ni, uh, demands dan keunikan masyarakat dia yeah, dan Sarawak begitu juga. Uh, tapi kadang-kadang bila uh, otak dan kepala kita ni terlalu binary, uh, okay, cara kita berfikir, okey Semenanjung, Sabah Sarawak. Semenanjung, Sabah Sarawak. Kalau istilah dulu-dulu west malaysia east malaysia. Okey ha sedangkan masyarakat kita sebenarnya lebih kompleks daripada itu. Okey kita uh, sudah ada soalan di chatbox tetapi uh, kita pergi dulu okey menghabiskan round okey untuk speakers kita jadi uh, pembicara uh, kita pada pagi ini adalah prof datuk dr Madeline Burma. okay, uh, itu seorang uh, cendekiawan daripada Sarawak juga. okay. dan Prof Dato Dr Madeline Burma merupakan profesor kehormat Universiti Malaysia Sarawak dan sangat lama berkhidmat di Universiti Kebangsaan Malaysia kalau saya silap uh, tolong betulkanlah sebab tak disebutkan di sini cuma daripada ingatan saya. Okey, dan beliau adalah Fellow Academy Science Malaysia. Pesuruh Jaya di Suhakan. Okey, Suruhanjaya Hak Asasi Manusia Malaysia. Dan Profesor Arjung di Taylor University, Kuala Lumpur. Eh. Di kepakaran beliau adalah dalam bidang ekonomi pembangunan dan uh, kemiskinan. Okey, poverty. Jadi, tanpa melengahkan masa, uh, saya persilakan uh, Prof. Dato' uh, Madeline untuk yang okay, uh, memberikan pencerahan. Okay, uh, tentang isu ini please 20 minit. Uh, terima kasih Prof uh, Fauzi. Eh uh, terlebih dulu saya ingin merakamkan penghargaan saya ya kepada Akademi Profesor Malaysia khususnya kepada Prof Dato Sri uh, Dr Daeng tadi sempat juga bersembang dengan dia lama tak nampak uh, tak jumpa dia kita tengok dari jauh saja. Okay. Uh, juga saya ingin merakamkan penghargaan saya kepada panelis yang lain juga guru saya, teman baik saya, Pak Alim, uh, Prof Syad, uh, itu guru saya tu. Guru tentang undang-undang 101. Eh Prof Syad lama tak jumpa. Hi Prof, hope you okay. And of course, my another guru, tapi guru ni garang sikit ni. Dia macam saya juga tu. Uh, Prof Jayum. Uh, cuma dia lebih baik daripada saya, bahasa ibunda dia hebat. Dia banyak guna sumpit tapi saya tengok hari ini dia memang uh, bertubi-tubi uh, perkara-perkara yang dia bangkitkan yang saya rasa perlu kita bicarakan. Ya, Okey, izinkan saya untuk membawa uh, perbincangan ini dengan saya tak berkongsi slide. Saya ni tipikal orang ekonomi. Ya ampun, saya kata kalau tak ada slide tu, tak ada bergerak. Okey, boleh nampak tak Prof? Hmm. Okay, belum lagi. slide, Slide belum tunjuk lagi. Belum tunjuk lagi? Belum nah, ni. Belum. Bagi lagi. Alamak. I started screen sharing. Ah, uh, uh, okay, oh, Dah. okay. Dah. Ah, Belum, belum, belum. Dah. Okay. Boleh. Okay. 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 Saya ni macam juga Jayum. Kami orang Iban ni kami suka bercerita sebenarnya. Saya sering dalam pembentangan saya saya banyak bercerita sebab uh, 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 uh yang saya nak Uh, kongsikan hari ini Ialah sebenarnya cerita And I love cartoon Especially laks cartoon I purposely choose this flag yeah? Dan saya pilih uh, Letakkan flag itu Kalau kita tengok Cartoon lantu di hujung Besar kemungkinan Kalau kita silap Kita terjatuh dalam Kegelapan itu yeah? Saya tidak menunjukkan Dia di permulaan Tetapi kepada penghujungnya Saya nak cari wang iban Ada tak kat situ Tampak kaya tak ada Okay mengembalikan semangat Perjanjian Malaysia 19 dan 3 isu dan cabaran. Thank you very much Prof Shad for highlighting some of the uh, for all the legal issues that was brought to forth just now. I totally appreciate it. Always I had the pleasure of working with Prof Shad um, all the time bila kami balik aja I will ask him question sampai dia pening kepala dia nak jawab saya. So many question all related to legal. And also Prof Shah, thank you for uh, very much for enlightening me on sometimes i do ask you islamic issues remember when we had our meeting uh, during all those little location so these are my guru with jayum is a different story Dia lebih kepada perbincangan kami sebagai anak iban juga mungkin peranan kami dalam bagaimana nak membawa semangat malaysia ini eh supaya bagaimana kami boleh memanfaatkan dengan pak halim saya belajar banyak perkara ya uh, bukan saja dari dalam bentuk uh, Sarawak sabah dan dan sebagainya tetapi isu berkaitan dengan ilmu pengetahuan sosiologi dan ekonomi so these are my guru ya okey tiga fokus saya satu perjanjian malaysia mencari makna both froshan and uh, diob had highlighted some of the issues so saya tidak akan uh, uh, mengulanginya dengan detail sebab ada isu dan cabaran. Dan ketiga, saya nak sebenarnya saya nak bangkitkan ialah the third one, peluang. Bagaimana kita melangkah ke hadapan. Ya, Sebab uh, Prof. Jayom tadi uh, provided us with very interesting insights from the historical perspective. Uh, saya dah panik dah bila dia suruh mengantar pesyarah-pesyarah termasuk guru untuk pergi sekolah. Nasib baik saya dah selesai meng mengikuti pengajian saya. Uh, ataupun men menjadi pencarah di UKM. Kalau tidak, saya kena juga pergi kursus sekali lagi. Okey, pertama sekali, mencari makna. Prof Jayom, uh, I would like to quote this because you were talking about uh, sejarah tadi. You are right, Prof, I remember vividly, ini uh, one of the it is a British celebrated uh, Prime Minister, Winston Churchill, when he reminded us, bila dia memberi peringatan, dia kata, history is written by the victors so dalam sejarah dunia dalam mana-mana sejarah sekalipun kita tahu bahawa sejarah itu ditulis oleh mereka yang menang mereka yang ada kuasa untuk menulis sejarah mereka yang ada hak dan ada kuasa untuk mencatat dalam buku-buku sejarah Lihat ajalah buku sejarah Malaysia. Buku sejarah yang tadi Prof Jayum sudah sebutkan dia hari ini dia baik sikit. Dia tidak perincikan satu persatu. Knowing Prof Jayum he can even pinpoint the dates, the time and everything. But he put he, uh, he was very uh, he was very eloquent when he cited that you know, so kita terah uh, kita kalau kita bohong dengan sejarah sebenarnya kita akan terhukum oleh sejarah. So sekarang ini, I think this is where we are heading towards. Yeah? Sebab kita mengubah sejarah, kita cuba nak memberi pengertian baru kepada sejarah. Tapi Prof. Jayom kata, kita perlu disekolahkan semula. Bukan saja pelajar kita, anak-anak kita, guru-guru, penyarah, termasuk profesor-profesor juga, seperti menurut Prof. Jayom. Jadi remember, history is written by the victors. Tapi jangan lupa, yeah? the truth is written by the fearless. Jadi mereka hanya mereka yang berani, hanya mereka yang ada ada kata orang keberanian untuk bercakap yang benar, bukan bercakap benar untuk mengeruhkan keadaan. Selalu orang berfikir begitu ya. Apabila kita membawa kebenaran, mengenengahkan isu-isu baru seperti Jayum, perjalanan tadi sebelum kami bermula dia kata, "Kalaulah disebabkan saya berkata benar," kata dia, dan saya dijemput untuk berbicara dan tiba-tiba saya dimasukkan dalam entah apa masuk kat mana saya pun tak tahu. Dia kata Jadi apa guna kita Mempunyai wacana Dan kami diberi uh, Satu keyakinan Oleh Presiden Akademi Profesor Negara Akademi uh, Profesor Malaysia Prof. Daeng tadi dia kata This is a ruang Dia kata ini adalah ruang yang terbaik Untuk kita berwacana Kita berwacana berasaskan fakta Kita berwacana berasaskan uh, Kenyataan Bukan berasaskan emosi Cuma, cuma sekali-sekala saya ini Agak emosional bila bercakap Sebab cara saya bercakap okay. So pertama sekali saya setuju dengan apa yang Prof Jayum katakan sejarah itu perlu kita uh, kita perlu uh, uh, revisit our history books we revisit the way we tell our our history ya yeah? bagaimana dulu uh, kalau kita lihat uh, kita bercerita tentang kolonialisme uh, kita uh, kita rewrite our history but then after that we see there is a need for us to rewrite history because okay now satu lagi ungkapan makna yang saya ingin bawa juga, dan kami di Sarawak sering bercerita tentang ungkapan ini. Eh. Saya nak petik ini bahasa Iban ini. Eh. Ini Tun juga, Tun Datuk Petinggi Tan Sri Temenggong juga, ya, eh. salah seorang yang terlibat. Eh. Uh, uh, Temenggong juga uh, atau kami panggil dia apa? Uh, saya tak layak memanggil dia Apai Sebab apa itu maksudnya ayah? Dia antara individu yang yang terlibat dalam uh, diskusi uh, pembentukan eh, Malaysia. Dan dia dan juga uh, kita lihat bagaimana dia juga banyak dikritik karena dia beliau dilihat sebagai salah seorang yang uh, dikatakan yang mempromosikan idea Malaysia ini. So saya petik ayat atau perkataan yang sering digunakan oleh dan kami orang Iban sering dia ingatan. Anang Malaysia bakat tebu, manis di tabar di ujung. Saya ungkapkan sekali lagi. Anang Malaysia bakat tebu, manis di tabar di ujung. So dalam bahasa Malaysianya, Janganlah Malaysia seperti tebu ya. Eh. Tahu ya eh, kita biasa makan minum air tebu, makan tebu dan sebagainya. Janganlah Malaysia seperti tebu, manis di pangkal tetapi pada penghujungnya, selepas 50 tahun, selepas 60 tahun, selepas berapa puluh tahun akan datang, dia akan menjadi tawar dan ada suara-suara yang akan mengatakan Malaysia bukan lagi pilihan saya. Saya nak Malaysia lah yang berbeza. Saya nak Sarawak begini, saya nak Sabah begini. Dan kita sudah mula mendengar suara-suara itu. Jadi tebu yang kita harapkan pada tahun 1963 yang begitu manis yang menyebabkan ramai di kalangan kita terpesona. Ya, ter, persona, eh, ter kita Ter, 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 masa tu ramai. Saya ingat lagi atuk saya, uh oh, dia kata, nanti kalau kita kita nubuat ke Malaysia atau kaya kita, so kami orang Iban tahu kekayaan itu apa. Lebih banyak tanah yang akan kami miliki. Anak-anak kami akan pergi ke sekolah. Anak-anak kami menjawat jawatan yang sama tinggi dengan rakyat yang lain di Malaysia. Tapi itulah tebu yang kami dijanjikan. Itulah tebu yang kami uh, kami bayangkan tetapi tebu yang kami harapkan sekarang saya saya agak kuatir yang tebu seperti yang Prof Syad Faruqi dah mula bayangkan seperti yang Jayom Prof Jayom sebut tadi sudah mula tawar bagi setengah orang tebu tu dah langsung dah tak ada rasa dah so ini yang bahayanya Okay. now apa dia challenges yang sudah disebut oleh Prof Jayom dan juga Prof dan juga benar ini bukan bukan perkara baru kalau kalaulah saya membentang ini dan Prof Jayom adalah uh, salah seorang yang mendengar dia kata tanya so what is new Madeline what what is that so new after all this tetapi uh, seperti kawan saya yang sering memberi ingatan kepada saya, kenapa orang Islam kena semayang lima kali lima, waktu, dia kata, saya pun tanya tak boleh ke semayang uh, sekali sekala ke dia kata, Dr. Medlin dia kata, kadang-kadang you kena remind people walaupun tiap-tiap saat kena sebut. So orang Islam kena be reminded of their prayers five times. So I'm taking the, that cue bahawa Walaupun ceritanya sama tetapi tebu yang kita kenal dulu kini sudah membawa wajah baru, membawa cabaran baru. Nah, ada berapa di sini? 6 8 ada ada 14 saya sebut. Satu. Wajah ekonomi pertumbuhan kita adalah bersifat duality. Tadi prof moderator menyebut dia kata uh, binary. Uh, kami ekonomi menyebutnya duality, eh. Uh, ya, ataupun dualisme dalam ekonomi. Uh, kalau Pak Alim tu saya suka buku-buku Pak Alim, tulisan Pak Alim. Ada satu buku dia tu yang dia tulis Melukut di tepi kota tu. Ya, uh, dia dia ambil Melukut tepi kota ya Pak. ataupun mohon perbetulkan nanti ya. Apabila beliau menulis satu buku berkaitan dengan kedudukan uh, ekonomi di Sabah. Okey, itu Prof Alim, my guru ya. Two Faces of Economic Growth kita melihat menara yang paling tinggi pada satu ketika dulu dan di bawah itu di celah-celah negeri lain ialah kawasan yang masih lagi miskin yang masih lagi mundur slow economic growth, so Sabah dengan Sarawak, negeri yang penyumbang besar kepada uh, keluaran dalam negara kasar di Malaysia, tetapi kalau kita melihat pertumbuhannya agak perlahan, uh, mungkin anda yang mengatakan disebabkan oleh logistik macam-macam alasan, tak ada, tak ada masalah, kalau nak cari alasan, banyak alasan yang diberikan, dan okay? satu dari segi pendapatan, nanti saya akan kongsi data high incidence of poverty, maksudnya insiden kemiskinan uh, yang tinggi. Saya sudah dipanggil, dijemput untuk memberi penjelasan. Saya dijemput oleh adalah individu-individu yang WhatsApp saya, call saya, minta saya memberi penjelasan terhadap satu kenyataan yang sudah viral sekarang, di mana saya menjemput Sabah, Sarawak dan Kelantan Berlumur lumur untuk menjadi negeri termiskin di Malaysia. Because saya memetik data daripada DOSM, Department of Statistics Malaysia. Bila saya menunjuk pada tahun 2019, 2020 dan juga tahun-tahun sebelumnya, di mana Sabah, Sarawak uh, dan juga Kelantan, ketiga-tiga negeri ini berlumur lumur bukan menjadi negeri yang terkaya, tetapi antara negeri yang nak menang, siapa yang paling termiskin? Jadi dalam dua tahun yang saya sebut tu, uh, Sabah negeri yang termiskin diikuti oleh Sabah uh, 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 negeri Kelantan dan juga uh, negeri uh, Sarawak. Tetapi uh, realiti ini betul eh. Jangan kita -m -m mengatakan benda ini tidak betul. Kita lihat saja pengumuman uh, rancangan Malaysia ke-12 di mana Sabah, Sarawak, Terengganu, Kedah, Perlis diletakkan bersama. dianggap sebagai negeri yang kurang membangun. Jadi secara tidak langsung, secara langsung kerajaan sudah menerima hakikat perkara ini benar. Nomor eh? enam, low human capital development. Uh, kita bercerita tentang sekolah, kita bercerita tentang universiti. Bukan jumlah universiti, bukan jumlah sekolah, tetapi daripada selain pada kualiti, kita juga perlu bercerita tentang Kualiti sekolah, kualiti pendidikan. Lihat saja sekolah kami di Sabah, lihat sekolah kami di Sarawak, lihat sekolah anak-anak orang asli di Penambang di Sabah, di, di Semenanjung. Walaupun orang asli mungkin tidak dalam cerita MA63 ini. Okey, shortage of skilled workers. Ini satu paradoks yang saya masih tak faham. Di satu pihak kita mendengar kita mengalami uh, uh, kekurangan pekerja karena pengangguran yang tinggi di kalangan anak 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 muda di Sabah dan Sarawak. Kita mendengar guna tenaga tidak penuh yang tinggi di negara di negeri Sabah dan Sarawak. Saya tak masuk cerita sengaja sebab cerita kita hari ini ialah tentang MA63. Ya. So tetapi pada masa yang sama kita lihat Ramai di kalangan anak Sabah, anak remaja atau anak-anak muda di Sabah di Sarawak berhijrah ke semenanjung. Pergi sajalah ke mana-mana hotel di Sabah dan di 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 semenanjung, di hotel di KL, pergi ke pergi ke ke ke, ke Johor. Ada lebih 30,000 katanya angka dan saya sempat membuat kajian. Ada lebih 30,000 anak-anak muda daripada Sabah dan eh, daripada Sarawak yang bekerja dan juga menetap di Johor dan menganggap Johor itu adalah negeri mereka. Ini satu persoalan yang kita perlu jawab. Ini satu angka yang kita kita perlu selesaikan. Tetapi saya tidak mengatakan bahawa benda ini tidak ada penyelesaian ataupun belum diselesaikan. Saya cuma memberi penjelasan di peringkat awal aja dulu ya. Eh? Okey. Uh, limited opportunities ya. Eh? Uh, ini memang kita tahu tentang peluang-peluang. And then the other one is access to basic needs. I think Prof Shah highlighted that. And then fed uh, now Dua, uh, sebenarnya nombor 8, 9, 10 sebenarnya. Federal Recurrent Expenditure. Ada satu akta ya, Kalau kita lihat dalam Federal Constitution kita, akta uh, Artikel 111, I think Bracket D. This one uh, Prof. Uh, Shah can help us With uh, fakta nombor 2 dan Nombor 3, iaitu special grant For Sabah and Sarawak kita lihat angkanya begitu kecil sekali, eh? uh, dan angkanya tidak berubah daripada zaman uh, 1969. Hanya dalam uh, lima tahun ke, uh, sejak lima tahun atau uh, The last five to seven years saja uh, nilai ini berubah dan kita lihat perkara ini ada dibangkitkan semasa dalam uh, parlimen ketika itu uh, Pakatan Harapan uh, memerintah ketika itu di mana mereka mengatakan mereka telah menambah grant itu tapi katanya grant ini sudah tidak diubah sejak since 1969 okay Inilah apa yang uh, tadi uh, Prof Syad dan juga Prof Jayu mengatakan ini ya, tentang literasi ya literasi uh, supaya anak-anak kita uh, juga diri kita tahu apa yang hak kita apa yang boleh dituntut apa yang tak boleh dituntut eh. bukan bila kita bercerita men tentang tuntutan terus orang berkata oh ini uh, tadi ada Pak Alim sebut ya the, the red line reason is it treason apabila kita membincangkan adakah ini kita berkata kita berbincang tentang bila kita mempersoalkan isu-isu sebegini Majlis Profesor Negara Majlis Akademi okay, Majlis Profesor dan juga Akademi Profesor Malaysia khususnya pada hari ini membincangkan tentang uh, isu MA63 maka teruslah dilabel mereka ini ingin keluar Malaysia mereka ini adalah pengkhianat negara carilah mana-mana uh, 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 ini saya rasa uh, Prof Syak boleh membantu kita professor i hope you can help us enlighten us on this whenever we discuss ma63 we will be labeled Uh, oh this is a discussion it is about treason so i really hope that you can enlighten us today isu autonomi tadi kita pernah mendengar tentang cabotage policy iaitu dasar di mana kenapa barangan dan juga kos pengeluaran di Sabah dan Sarawak lebih tinggi atas dasar uh, dasar cabotage yang dulu eh? di mana uh, kapal uh, yang yang membawa pengangkutan dia perlu singgah di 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 di, di, di sebelanjung dulu eh Uh, baru dia pergi ke Sabah dengan Sarawak dan ini menyebabkan kos pengangkutan lebih tinggi dan dan satu lagi yang sering menjadi contestation Sabah dan Sarawak ialah pengawalan terhadap sumber. Saya rasa masa saya ingat lagi saya masa saya membentangkan di satu lagi uh, perbincangan uh, di mana uh, uh, salah seorang pembentang itu menceritakan sumbangan Sabah dan Sarawak dari segi oil and gas dan berapa hasil yang telah uh, dikata dikaut keluar dan berapa jumlah yang dilaburkan balik dan diberikan balik kepada Sabah dan Sarawak dan beliau ada data dan sebagainya. It saya ni like few days ago kami ada seminar ini ya eh? development challenges minit. by the orang minit. asal. Berapa minit Prof? Dua minit. Ya ampun, okay. Ya ampun, dah stop. Saya punya timer. Okay. Rights and then of the violation, special privileges and the issue of undocumented or statelessness Eh, okay. Saya teruskan. Ini dia antara wajah-wajah yang kita mula dengar ni mula uh, terkeluar. Nama sepekat MA 63. Nama kebuah yang merik reti tersaing okay? Sabah dan Sarawak. 60 years after merdeka, Malaysian children attend camps to learn how to be friends. Okay? Ini adalah sumbangan negeri kepada kerajaan Malaysia eh So kalau kita tengok Sabah Sarawak ah, ha, tidak kurang pentingnya sumbangan kita ya. Eh? Sekejap ya, eh, Prof, ini dah biasa sangat dibentang kemiskinan. Orang dah muak dah mendengar. Eh, ini di kemiskinan di Sabah dengan Sarawak. Ini ialah peratusan isi rumah jarak kurang di uh, kilometer ke pusat kesihatan awam, sekolah rendah kerajaan dan sekolah menengah. So maknanya selebih itu lebih daripada 5 kilometer. Okay? So ini ialah daerah terendah. Ha, ini nanti ada orang kata ini treason pula. Ini data daripada Jabatan Statistik. Daerah tertinggi di Malaysia cuma satu saja dari Sarawak iaitu daerah Bintulu. Daerah terendah lihat itu kami menguasai daripada 10 daerah Sarawak yang paling enam daerah adalah dari Sarawak dan empat daerah dari Sabah dan yang the lowest is from Kapit eh Kenawit Song Pakan Tebedu Julau Pusa and di Sabah kita lihat di situ Kudat Kota Merudu Tongot dengan Pitas eh? dan kalau kita ambil yang ini is uh, average yang ini ialah median Oke, okay. ini adalah pendapatan isi rumah rata dan penengah. Okay. Saya terpaksa laju sebab sekejap ya eh, Prof you kena bagi saya Prof. Okay. Ini dia kita, kita lihat saya suka cerita ni. Yeah, During COVID ada buaya wifi tiada. Cabaran pelajar pendalaman serawak. Don't forget we are one of the biggest contributors to the national development. Pelajar sangat duduk dalam perahu bukan sebab dia suka nak duduk dalam perahu jangan ada orang kata eh, memang sama Sarawak dia suka duduk dalam perahu. Okay ini antara isu-isu yang saya ingin kita. Now, walaupun kita bercerita tentang MA63, kita jangan lupa ada setengah-setengah isu itu berkaitan dengan state itu sendiri. Kita lihat ini COVID, yes, ya. Ya COVID akibat daripada peraturan yang umum, maka kita lihat Uh, one size fits all. Inilah dia. Orang, as orang asal tidak boleh pergi ke hutan. Hutan di belakang rumah dia. Supermarket di belakang rumah dia. Tetapi disebabkan oleh MCO, mereka tidak boleh bergerak pergi ke hutan untuk mencari makanan dia. That is a one size fits all. Is it in the name of keluarga Malaysia? Ini dia. Kami mahu tanah pemakai menua dan pulau galau kami diiktiraf oleh kerajaan Sarawak. Ha, itu disebut kerajaan Sarawak. Ha, ini saya pernah dipetik Suhakam adjust NRB to make correction of religious status in my card Sebab ramai anak-anak, uh, tadi Fro, uh, Prof Syad ada menyebut Tentang bin and binti Bagaimana anak-anak kami, bila nama dia bin and binti Orang asli Orang, asli, orang penan ni tiba-tiba automatically uh, Status agama dia adalah Islam Dan kami ingin mengubah tu Betapa sukar dia nak mengubah perkara ini And issue pasal uh, resources eh. saya, saya teruskan So what are the things that I want? ada 11 perkara yang saya rasa kita perlu lihat. Pertama, keinginan politik. Prof Jayom you definitely keluarga Malaysia. Apakah bentuk keluarga Malaysia? Keluarga Malaysia ada bapa, ada ibu, ada anak, tetapi kadang-kadang kami merasakan Adakah keluarga Malaysia kami lagi terus dianak tirikan? Atau kami ini cuma keluarga anak angkat? Atau kami ini Sabah Sarawak itu keluarga yang tadi saya sebut tadi? Atau, uh, kalau anak-anak uh, uh, anak iru kalau, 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 kami imban kata ya. Adakah kami ini anak angkat? Bro, maaf, ya. Eh? Ha, apa dia? Habis habiskan. Yes. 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 So sampai ini kemakmuran bersama versus kemiskinan bersama. Then there is the rising expectation. And like I said to you, now Prochat ada menyebutnya. ya. Dan bajet tahunan tadi, is it perkongsian bersama ditanya. Peluang, yes. Education, pekerjaan, career progression. Kita melihat anak-anak kami masih lagi, tadi saya kata, seperti tebu, masih dulu bukan main-main, sekarang sudah tawa. Dan, uh, let me finish this, bonionization versus one size fits all. Penguasaan sumber, and the word ketirisan, corruption. Jangan tidak kita address this issue. And yang terakhir ialah, Apakah kami ini hanya berfungsi sebagai window dressing bila waktu hari Kebangsaan, hari Merdeka dan sebagainya maka kami pun diberi di, di uh, untuk berkemas bawa sumpit lah bawa apa untuk menari, menari hanya sebagai hiasan pada hari Kebangsaan selepas tu hari-hari lain kami dilupakan. Sekian terima kasih. Oh lah ada last one last one I want to read this. Okay, this is the last one. Ini yang dikatakan oleh uh, yang berhormat Ketua Menteri uh, Sarawak ya Abang kami panggil Abang Juari. Kita mahukan layanan yang sewajarnya kita terima bukan sekadar sebagai sebuah negeri atau wilayah berdaulat bahkan sebagai rakan kongsi pembentukan Malaysia terutama membabitkan pemilikan dan pengurusan sumber asli yang harus dikongsi bersama seadilnya. So the word here is seadilnya. Sekian, terima kasih. Minta maaf uh, kerana mengambil masa yang begitu lama seperti biasa. Okey, maaf Prof. Okey, terima kasih uh, Prof. Datuk Dr. Madeline di atas uh, pembentangan yang penuh okay, dengan fakta dan hujahan tadi terutama uh, di sudut uh, ekonomi, uh, ekonomi dan ekonomi politik. Okey, dan saya rasa kita tak perlu membuang masa kerana kita perlu melayan soalan-soalan tapi kita beri peluang dulu sebagaimana telah dijanjikan kepada Prof. Uh, Dr, uh, Dr. Halim Ali okay, yang merupakan mantan ahli akademik daripada UKM dan UNIMAS dan pernah mengajar di Jabatan Antropologi dan Sosiologi UKM daripada tahun 1970 okay, waktu itu saya baru satu tahun Eh, ha, nah, dia dah mengajar di UKM sehingga tahun uh, 2000. Okay, jadi selama 30 tahun. Setelah itu beliau dilantik sebagai penyandang kerusi Nusantara di institusi pengajian Asia Timur Unimas dari tahun 2003 hingga 2009. Okey, ketika pembentukan Malaysia 1963. Beliau ketika itu merupakan penuntut di Universiti Melayu. Okey, dan beliau juga merupakan seorang Uh, aktivis uh, Mahasiswa. Okey, uh, saya uh, serahkan majlis kepada Prof uh, Halimari selama 20 minit. Okey, terima kasih um, uh, Datuk Sri Daeng, uh, Prof Ahmad Fauzi, Prof Syad, Prof Jayum dan Mac. Saya akan mengesan sari perbincangan para Finalis dan setelah itu mencuba menunjukkan signifikans masing-masing dalam upaya Academy Profesor Malaysia memahami lagi perjanjian Malaysia 1963. Hal ini untuk maksud mencerahkan lagi perjanjian tersebut dengan hasil hasil penyelidikan yang ilmiah. Implikasi dari inti perbincangan tadi apabila tergabung, apalagi apabila disintesiskan. dan menaikkan tarafnya kepada satu tingkat uh, abstraksi yang tinggi uh, dan disintesis, disintesiskan dapat menyumbang kepada beberapa rumusan konkret tentang sejarah pembentukan Malaysia. Juga dalam daya APM, Akademi Profesor Malaysia, melestarikan wacana tentang pembangunan persekutuan yang kini samar-samar. Jadi untuk mengurahkan situasi kini seperti yang diperihalkan oleh tiga panelis, maka saya akan mundur 60 tahun agar diketahui sedikit suasana pada 1960-an. Sebagai saksi hidup, hal ini justru kerana tidak mungkin kita tahu kini tanpa mengetahui yang terdahulu. Bagaimana kita telah sampai di titik historik ini memerlukan kita menoleh ke belakang. yaitu sejarah. Saya akan coba memerihalkan lingkungan politik pada era tersebut sebagai saksi hidup yang mungkin dapat menguraikan sedikit pengamatan Profesor Shah tentang situasi Malaysia kini. Uh, kalau dirumuskan Profesor Shah tadi, all is not well, there is disquietude. Uh, itu ringkasan yang paling umum at the highest level of abstraction of your presentation uh, tentang situasi Malaysia kini serta mengapakah landscape hari ini sedemikian rupa seperti yang diperihalkan oleh Profesor Profesor Jayung yang menyatakan MA63 itu itu pokok pokok masalahnya dan uh, Mac Profesor Madeline yang kalau saya ringkaskan argumennya itu beliau menyatakan the economy stupid itu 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 adalah message daripada Mac tadi. Nah, kita seperti seperti profesor Jayum tadi kita diingatkan sesat di hujung jalan balik ke pangkal. Jika dalam perundingan tidak mencapai kata sepakat, nalah diselidiki kembali pokok persoalannya dari mula. Maka itu sejarah perkembangan Malaysia itu menjadi sangat-sangat penting. Untungnya sejak tahun 2000, sumber sejarah ternyata bertambah. Rekor konsulat di Amerika Syarikat di Kucing, rumah rumahnya konsulat itu telah dijadikan restoran, di telah di mulai 2012 hingga 2015. Rekod tentang peristiwa-peristiwa antara 64 hingga 71 yang terjadi di Israel. Sarawak Sabah tentang pembentukan Malaysia. Uh, saya akan um, menyampaikan dalam bahasa Inggris sebentar agar dapat berkonsi pandangan dengan Profesor Shard. Yeah, Profesor the landscape of the first half of the 1960s as viewed by an undergraduate student activist, all albeit a peripheral one, just like an unscripted extra In a movie like me, was one, was one as described by Charles Dickens. It was the best of times, it was the worst of times. It was a spring of hope and a winter of despair. It was the best of times because of the collective and social memories of the cultural zone of Santara were about to be realized. The pledge of Palapa, Sumpah Palapa, by Prime Minister Gajah Mada in the 14th century. Began to resonate for a reunification of the cultural zone, uh, the term used by Fernand Braudel. Indeed, in Prapanchas Nagara Kartagama, several places in present-day Sarawak were mentioned for Majapahit's reunification plan. So too was the nation of intent of Malayu Raya, Malaysia, Indonesia, and the Philippines, as proposed by Persatuan. Party Kebangsaan Melayu. That was the first model, and even uh, someone pointed out that to understand EU today, one could usefully turn to the works of a Saint Pierre, a French scholar, an 18th-century blueprint, and the EU as it stands now. They are strikingly similar. So we have to go back to the earlier uh, inspiration to understand Malaysia. That was the first model. The second model of Malaysia was conceived by the agency of the Domino theory, but which was endorsed by Kuala Lumpur and also by the US consular report that Malaysia was uncertain in its real realization until the last moment. So th there were then two, mo two models of Malaysia the first being born out of social and collective memories. The other was constructed by contemporary geopolitical expediency of the retreating colonial forces. The colonial forces won the day. In that sense, anti Malaysia was a misnomer. Nobody was against Malaysia. They, the proponents of the two models differed, though, and radically so, in the method of formation and also the constituent of Malaysia and also the when question. Uh, we you will recall, former Tuan Yang Terutama Sarawak, Ahmad Zaidi, indeed supported the concept of Malaysia, but was not amused at all at its composition, nor the way it was formed. So one morning, he left to hujung Sarawak and, and a few meters away into Kalimantan Barat. So was S.M. Azhari of Patiraya Brunei. Even Sukarno and Makapagal suggested a referendum rather than a one plus one, plus one formula of the United Nations. It was again, um, Professor Shad and Professor Jayum and Mack, it was again, apologies to Charles Dickens <clears throat> as the student activities of the 1960s. I, it was reminded me it was a tale of two Malaysias one tale of historical reminiscences and the other of contemporary domino theory. allusion to historical anecdotes, as those are made, are only to express continuity and perhaps relevance to the contemporary occurrences that professor Shad, professor jayum, and mac have ably portrayed. 58 years have passed, but from a long, Dure perspective of history, it is only a drop in the ocean. Zhou Enlai was once asked about the significance of the French Revolution of 1789. It is too early to say, was his answer. Such is how historical periods are reckoned, not as Harold Wilson once said, a week is a long time in politics. Kemudian, saya akan menyentuhkan tentang yang menjadi punca. Saya harap ini akan didebatkan. Pendapat saya tadi, setelah terjadi satu anomali, satu kejanggalan, salah satu masalah yang muncul sekarang ini apabila memori sejarah tentang pembentukan sejarah Malaysia tidak selaras dengan realiti perlembagaan. Saya maksudkan MA 1963. Period 1960-an ditandai dengan janji perubahan pantas, satu era emosional, satu situasi rasa geram diucapkan, juga ketika-ketika tipu daya apabila kuasa-kuasa asing, Inggris khususnya terlibat di Singapura, di Sabah dan di Sarawak. Uh, Sarawak itu ada tempat pangkalannya, the listening post of British colonialism was to <coughs> mereka Sarawak kerana ada kaitannya dengan Brunei. The oil fields of Brunei. <coughs> Jadi memori sejarah pembentukan Malaysia sepertinya diungkapkan dalam kempen. Ini saya, saya, saya mahu tegaskan. Dalam kempen, dan saya uh, pernah berbicara dengan James Wong, dan dia, dia tidak sempat memberi jawapan. Dalam kempen-kempen 63 yang saya ikuti, adalah Malaysia itu terdiri dari empat wilayah. Sarawak, Sabah, Singapura dan Melaya. Itulah tema utama kempen. Setelah itu muncul realiti pelambangan berbentuk MA63. Ini menjadi satu anomaly, satu satu ganjil, satu it does not synchronize uh, uh, with the historical uh, with with the constitutional reality. Jadi Pada, pada pendapat saya ya setelah itu muncul realiti pelambakan berbentuk MN 63 ini menjadi satu anomaly satu kejanggalan kepada memory orang Sabah dan Sarawak mereka diberitahu empat komponen tetapi apabila realitinya bukan begitu nah, jadi antara dua ini yang manakah predominate nomor or the propaganda the historical the historic the history uh, the historical reality that remembered by people in Sabah and Sarawak saya rasa itu propaganda british dan juga wisma putra untuk menarik kembali ya karena pada waktu itu mereka menjangkakan pemimpin-pemimpin dari Sabah dan Sarawak itu uh, flip flop contohnya Stephen, Pak Stephen menyatakan bahwa mereka akan di, di akan dijajah oleh oleh semenanjung orang-orang Melayu semenanjung yang pada waktu itu. Jadi mereka ini ada kalanya menentang, ada kalanya itu seperti skizofrenik, ya schizophrenic. Maaf, maaf, ya, ini, ini sejarah ya. Itu, itu political schizophrenia pada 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 saya ya. Yeah. Jadi uh, saya mengingatkan mereka itu seperti seperti Christopher Columbus the great explorer. Christopher Columbus itu ada sisi lucunya. Apabila dia belayar dia tidak tahu dia mau ke mana. Dan apabila dia sampai di tempat itu dia tidak tahu dia di mana. Nah, jadi begitulah keadaannya pada waktu itu. Dan saya menimbulkan ini bukan untuk menghina, tetapi untuk mengerti mengapa hal ini terjadi pada pada, pada ketika ini. Jadi bibit-bibit kehancuran ternyata hadir pada 1903. Seperti peribahasa Inggris, ya, yang, yang yang menyatakan bahwa apa yang terjadi dahulu akan terpancar kepada apa yang terjadi kemudiannya. Uh, peribahasa Inggeris itu menyatakan the chickens come home to roost. Apa yang buat dulu? Itulah akibatnya. Jadi satu daerah uh, jadi uh, berhubungan dengan itu saya pikir uh, satu daerah penyelidikan yang menarik uh, itu dan untuk Profesor Shah apa yang saya katakan tadi the historical memory of Malaysia in Sabah and Sarawak Was that four territories, Sarawak, Sabah, Singapore, and Malaysia, came together to form a new entity? That was the campaign theme. It became the historical memory of Malaysia in Sabah and Sarawak. Then came the constitutional reality, which was anomalous to the historical memory or the propaganda of the British and Wisman Putra of Malaysia at that time. Derek Kasimpulan, kesimpulan saya akan dengan cepat-cepat ya. Persoalan-persoalan yang ditimbulkan tiga panelis itu tentunya mendorong kita mencari penyelesaian. Tapi sebelum penyelesaian harus dikemukakan dulu masalahnya itu menjadi sebagian daripada penyelidikan kita. Hanya setelah itu dikemukakan persoalan klasik. What is to be done? Satu persoalan yang ditulis pada 1902 119 tahun lalu itu masih relevan terdapat tiga hal dalam kesimpulan saya ini satu soal bangsa nation dua perekayasaan sosial masyarakat uh, social engineering uh, timbul daripada Mac uh, kenyataan Mac tadi is the economy stupid uh, she didn't say so but I I, I summarize it to be that way dan uh, sejarahkan historize and do not make just moral judgment historize jadi permasalahan dan penyelesaian konteks bangsa harus diselesaikan dalam masalah yang ada sekarang ini harus diselesaikan dalam konteks satu nation satu bangsa sekian lama kita mengukuhkan institusi negara the state maka sampai masa dimantapkan lagi kematangan evolusi bangsa Malaysia Hal ini menjadi penting karena menurut Andrew Rahman Embung terdapat lima notion, lima idea apakah bangsa atau nation Malaysia itu. Kelima-lima itu bersaing, berkompetisi, dan berseberangan. Kelima-lima konsep yang dikemukakan oleh Andrew Rahman Embung itu harus dibulatkan secara pribadi, secara pribadi antara bangsa yang harus dijadikan model adalah Cina. Perhatikan kata kunci Cina, karakteristik Cina. Segala sesuatu baik bahasa, agama, sistem sosial itu dibumikan kata Cina. Bumi itu adalah Cina. Jadi kita kita pakai di sini Malaysia gantikan itu. Itulah national question yang belum terjawab secara tuntas oleh kita. Untuk itu maka political resocialization saya pikir political resocialization yang dicadangkan oleh Profesor Shah tadi di, di hujungnya warga di tiga wilayah Malaysia menjadi lebih penting. Dan kembali kepada Mac, if the economy is stupid, ketaksamaan ekonomi, ketaksamaan pendapat sendiri-sendirinya adalah suatu yang serius. Ia menjadi parah dan menjadi malapetaka sosial apabila ketidaksamaan pendapatan tadi hadir di titik sama dengan etnik dan geografi. Namun, antara ketiga-tiga itu, kita harus sentiasa membezakannya. Satu itu soal kelas, satu soal etnik, dan satu lagi soal wilayah atau ruang geografi. Hubungan ketiga-tiga itu adalah hubungan dialektik. Dialektik artinya, pada satu-satu ketika, kelas itu penting, namun ada masanya etnik menjadi utama. Jadi, tugas para penyelidik adalah mencari imbangan dialektik antara ketiga-tiga ini. Lalu disimpulkan, apakah masalah primar, the primary problems of the time? Pada dua saya, minit lagi ya, Prof. Halim Berapa minit? Dua minit. Dua. Dua, dua. Dua minit. Okey. Pada saya, perakayaan sosial masyarakat itu perlu. Saya mengamati WKB 2030 adalah ekspresi kejuruteraan sosial. Nah, perhatikan kata kunci WKB 2030 itu equitability of outcomes yang berlawanan dengan equitability of opportunities dalam liberalism. Kata kunci itu tersebut itu penting apabila dirujuk kebimbangan yang dipancar oleh para panelis hari ini tadi. kita ambil Profesor Syah tadi, mereka resah, khuatir, bimbang, gelisah, marah, malah bersengketa. Jadi ke yang ketiga adalah Uh, historis ini sebentar saja boleh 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 selesai satu minit uh, se uh, sejarah kita harus historis don't do not make moral judgment we historis everything oral history and so on sejarahkan pembentukan Malaysia sejarah pembentukan Malaysia harus dikenakan pemeriksaan sejarah dengan cara itu dapat dinetralkan rintangan-rintangan mitos negatif dan memory pahit tentang periode itu. Persepsi hitam putih periode itu harus digantikan dengan penyelidikan yang lebih kompleks dalam rangka evolusi sejarah rantau ini. Biar 100 sejarawan bertikam lidah. Itu itu harus menjadi slogan. Dengan bahan-bahan ilmiah tentang pembentukan Malaysia maka dapat dimulakan political resocialization yang radikal dalam kalangan Warga Malaysia. Okay, please simpulkan. Okay. Uh, sekian. Uh, uh, ya, yeah. kita uh, kita banyak waktu uh, dalam dunia ini satu bilion tahun bumi dapat didiami lagi mengikut astrofisikis um, dan uh, apabila ada waktu kita teruskan dengan perju dengan perjuangan kita. Sekian Prof Fauzi, Terima kasih. Okay. Uh, okay. Terima kasih uh, Prof. Uh, Halim di atas uh, ulasan okay, yang merangkumi uh, ketiga-tiga presentasi uh, tadi ya. Okay, dan bila Prof Halim menyebutkan apa ya, uh, what, ungkapan what is to be done tadi uh, mengingatkan saya kepada karya Lenin. kan okay, uh, early di okay, 20 century 1901. Okey uh, sebab saya mengambil kursus uh, politik ni Uh, ini tahun uh, 1 1989-90 di Oxford uh, memang first year itu antara sejarah yang dikendaki kita belajar sejarah Rusia jadi okay, sejarah Britain, Amerika uh, kemudian Perancis, Rusia ini empat negeri yang kena dihatam first year uh, jadi uh, I politik di Oxford ni pelik sikit first year tu history saja. second year baru masuk teori Uh, jadi dah faham sejarah dia, bila masuk kepada teori mudah untuk relate ya, okay, secara praktikal. Okay, kita, kita nak pergi kepada Q&A uh, uh, terus dan saya rasa kita, kita, menerima soalan setiap satu okay, uh, satu soalan setiap uh, kepada setiap uh, uh, pembicara kita okay, Prof. Syad, uh, Prof. Um, Jayum, Okey dan Prof. Uh, Madeline okay, dan ada soalan uh, kepada Prof. Ashad dulu saya nak tanya kalau Cik Ahmad Ma'ruf nak tanya direct ke? Direct, Prof. Shad, yeah. do you want to question him directly please? I see that you are there I, I got the question that, Prof yes, I have a question, thank you please go on just to the save time is, yeah. uh, the question is very simple Assalamualaikum, my name is Ahmad Ma'ruf Uh, I would like to seek clarification from Prof since uh, at the beginning of, uh, at the end of your lecture, you did mention about the ethnic of Sabah. As you mentioned, there are 38, more or less. So I would like to know which list you are referring to, sir. Yeah. Because uh, in the past of mentioned about ethnic of Sarawak only. Yeah, yeah. Uh, th thank you so much, uh, uh, Prof Fauzi. Uh, I appreciate the question from Encik Ahmad Maruf. a very learned question. Uh, i was rushing through. Uh, you're entirely right, uh, ahmad. under article 161, capital a, uh, the natives of sarawak are defined, and there are 28 groups. but in the case of sabah, it says uh, that uh, uh, in the case of sabah, it will be those um, mentioned um, in the uh, laws of uh, sabah. so, uh, basically, in the case of sabah, it's not specifically laid down. I, I looked up the Saba interpretation definition of native ordinance 1952. And there are four categories, very, very broad categories, including Filipinos, Indonesians. And there are 39. I mentioned 38. Actually, 39. The Kadazans are the largest. So to answer to your question very briefly, actually, it's not in the Parlambagan. Parlambagan says as defined by state law. The state law is the Saba interpretation definition of native ordinance, 1952. Thirty-nine categories are mentioned. Thirty-nine groups are mentioned under four broad categories. Thank you. Thanks, Prof. Fawzi. Uh, okay. Uh, thank you, Prof. Uh, Shah. Okay. I've been told by the organizer that we have until 12:15. Okay. So there's a question in chat box for Prof. jayum Okey, adakah pembentukan Malaysia 1963 menggunakan formula bargaining and negotiation untuk memberikan keadilan kepada kedua-dua belah pihak? Okey, please Prof Jayum. Uh, I Prof. Ah, terima kasih. Okey. Okey, terima kasih Prof. Fauzi dan uh, kepada yang bertanya, terima kasih juga ya. Uh, Soalan yang bagus. kebahagiaan orang Malaysia ya selepas pembentukan Malaysia pada 1963 telah di telah dirampas oleh pemimpin-pemimpin resis sama ada di Melaya ataupun di Sarawak. Kenapa saya kata begitu? Kerana nilai-nilai yang dibawa oleh Tunku Duraman juga Kuat Steven itu nilai yang bagus duduk bersama berfikir berbincang apa yang tak senang kita bagi uh, perundukan untuk menyenangkan semua. So jadi this is within the context of accommodation, uh, cooperation give and take the spirit. This is a, this is a good spirit. So Malaysia sepatutnya uh, berjalan baik membina sebuah negara bangsa yang bersatu padu tanpa uh, ada Diskriminasi dan dan bermacam-macam lagi. Tapi pemimpin-pemimpin yang datang selepas itu, pemimpin-pemimpin yang agaknya gila kuasa, menggunakan kedudukan pelbagai faktor untuk merebutkan kuasa. Kalau saya boleh share satu apa satu uh, uh, cerita, again, ini bukan cerita saya, <laughs> cerita yang saya baca dan dah tertulis dalam buku sejarah uh, selepas pembentukan Malaysia. Perdana Menteri yang kedua dia apa dia melancung dia bukan melancung lah dia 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 visit uh, membuat satu lawatan kepada Kapit né? dan dalam satu ceramah <gifat> agaknya kena belasah oleh tun juga lah nah, tak jadi tidur ke Kapit balik ke Sibu pada malam yang sama juga nah, jadi jadi juga masa itu hanya menerangkan apa kekurangan Kapit setelah dua tiga tahun Malaysia ditubuhkan jadi agaknya salah tafsir lah juga tu tadi nak nak memberitahu apa yang kurang yang perlu dibetulkan yang perlu diwapawa bukan bukan marah jadi sekarang kadang-kadang orang Melayu orang Cina orang India orang Dayak bila dia bercakap dia tak faham sana Dayak tu cakap tu lain dia, dia black is black kita tidak kita tidak ada sekat-sekat kita -sekat cakap kita bercakap dia cakap secara jujur di depan di, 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 di muka bukan di belakang, bukan cakap-cakap di, di tepi kedai kopi. Jadi itu, itu masalahnya tadi. Jadi mungkin budaya kita yang berbeza-beza tadi. Tapi itu saya nak itu, itu, saya nak kata yang pertama kepada yang bertanya tadi. Nombor dua, undang-undang ni tadi, undang-undang ni perbuatan perbuatan manusia. Dia bukan ditulis atas batu. Dia bukan diturunkan oleh wahyu. Dua saja undang-undang yang diturunkan melalui wahyu Quran dan juga Alkitab itu itu tak boleh diubah. Yang semua lain tu semua boleh diubah berasaskan kepada masa, keperluan dan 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 apa dan dan, dan dan seumpamanya. Janji-janji itu dah bagus, bekerjasama, berkongsi kuasa, tapi semua ini tidak diendahkan selepas apa pemimpin lapisan pertama. Kalau di Sarawak misalnya selepas kalau nengkan selepas Tawisli semua itu sudah tak diendahkan oleh ketua menteri yang kedua dan yang ketiga yang ketiga dan yang keempat cuma yang kelima yang keenam tu baru nak nak kembalikan kembalikan apa benda tu ada ada di situ dah tak perlu dikembalikan laksanakan saja kembalikan kalau dah benda tu dah hilang baru kita cari balik benda tu tak hilang cuma tak di tak dilaksanakan konsekuasa konsekuasa kalau orang Islam sudah ketua menteri Gawno pada orang bukan bukan Islam, pada orang Dayak lah, orang Cina ke. Jadi itu ini sekarang ni di di monopoli oleh satu satu etnik. Jadi itu sudah sudah ingkar perjanjian orang Iban dia tidak bila dia berjanji dia tidak tulis dalam kertas hitam putih. Jawab tangan dah cukup dah. Ha, jadi bila jawab tangan itu tadi aja itulah masalahnya tadi nak bawa ke mahkamah tak boleh kerana tak ada bukti. jadi orang Iban itu tadi itu itu janji yang ikhlas daripada hati. Ha, nah, itu janji Malaysia tu banyak yang tidak yang tidak tertulis. Janji buah mereka kata kalau kalau kata Tun juga kalau kata banyak pemimpin-pemimpin lain tadi. Bila musim buah kita tengok kita tengok orang makan buah bila kita sampai ke dusun buah tu pun dah habis dah. Dah kebah oleh semua orang. Nah, jadi yang tinggal tu kulit saja untuk kita. Nah, jadi itu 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 apa itu masalahnya. Tapi Prof Fauzi dan tuan-tuan dan perempuan -tuan yang saya hormati ya. Benda-benda ini Tidak akan kekal lama lah, ya. Kerana socialization sebagaimana yang sebut oleh Prof. Uh, Faruqi tadi Orang semua sudah sedar sekarang Dulu kalau 60-an tu, so You boleh tipu lah You boleh tutup mata dia Sekarang tak boleh dah ha. You boleh sekat dia masuk Keluar TV 1, TV 2 dan TV 3 Tak mengapa lah ya. Dia orang ada WhatsApp group dan macam-macam So jadi now is no longer 1960 1970 change will come and kita harap change to is uh, bringing stability lah uh, bringing stability and will not uh, tidak akan menggugat malaysia malaysia tu bagus pemimpinnya yang perlu dibaguskan setuju okey terima kasih uh, okay, kepada prof jayum Okey di atas uh, jawapan yang diberikan tadi dan saya terus pergi kepada uh, soalan untuk uh, Prof Datuk Madeline. Eh? Ada juga di chat box. Okey uh, daripada Dr Ahmad Nizar ni ya, uh, Unimas. Okey how to reduce social inequalities, regional disparities and health and inequity between Peninsular Sabah and Sarawak. Okey sila Prof Datuk Madeline. unmute unmute please. Uh, tadi kita dah dengar apa yang Prof dah sebutkan. Benda tu sudah ada dalam undang-undang, peraturan yang boleh kita uh, ikuti dan Prof Halim dengan tegas sekali bercerita ya bagaimana kita jangan lupa tentang sejarah juga sebut disebutkan uh, bahawa sejarah yang kita faham, uh, Sabah Sarawak faham dengan apa yang ni yang difahamkan uh, dalam uh, apa kata dalam benak kita yang diterjemahkan oleh para politikus. Uh, agak berbeza. Now dari segi ekonomi saya just nak konsi ini satu je slide. Saya sering guna slide ini untuk student saya ya. Uh, nampak tak, Prof? Belum, belum belum. Aduh. Oh, okay, yeah. uh, okay, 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 yeah. okay. Saya sering okay. guna slide ini dalam uh, kajian saya sebab uh, saya orang ekonomi kami sering menggunakan satu perkataan yang sering di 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 disalah tafsirkan. I think Pak Lim tu as the end of his statement you mentioned about equity, Pak. Yes so I'm using this uh, kalau you tengok di sini yang kita bicarakan ialah seringkali orang kata oh dia minta sama rata isunya bukan minta sama rata ya yeah? yang kita nak bicarakan ialah kesaksamaan apa dia beza antara sama rata dengan kesaksamaan? Sama rata kalau saya ambil foto ini saja. Macam saya kata tadi kami orang Iban ni suka bercerita dan suka guna grafik. Kalau dia sama rata, walaupun dia ada uh, macam ini yang jadi masalah kita sekarang. Orang tu memang dah berkedut macam you look at this photo, the first one. Equality mean, dia ni seorang pelajar lelaki atau seorang lelaki, dia dah memang dah cukup tinggi seorang kanak-kanak dan seorang OKU. Okay you, eh? dan 60 tahun dah dia duduk atas uh, uh, ni. So bila kita kata sama rata, kita bagi 1 juta ke Semenanjung, bagi 1 juta ke Sarawak, bagi 1 juta ke Sabah. Jadi itu yang kita katakan ialah sama rata. Okey. So itu yang kotak sama tinggi. Jadi bagi saya, kami dalam uh, bidang ekonomi, bagi kami, kami sama rata itu bukan yang diperlukan dalam membincangkan mencapai uh, tadi ditanya apakah yang boleh dilakukan kami menuntut ataupun dua yang kami minta ialah supaya berlakunya kesaksamaan equity iaitu memberi hak mengikut keperluan kalau yang tinggi ni tadi dia tidak perlu lagi dia tidak perlu kotak macam tadi kalau kita nak sebut ada setengah-setengah etnik group tu sudah pun sudah jauh ke depan Jangan kata orang Iban tidak ada yang kaya. Ramai orang Iban yang kaya. Jadi orang Iban yang kaya mungkin tidak perlu lagi scholarship. Yang perlu mungkin orang Iban yang M B40 atau M40. Begitu juga orang Melayu. Ada orang Melayu yang ada, ada bukan lagi T20, T2%. So jangan pula mereka juga yang duduk di uh, scholar, mengambil scholarship untuk pergi ke luar negara, mengambil hak-hak orang lain. Jadi itu jadi bila kita berbicara tadi, bukan memberi sama rata hanya disebabkan atas nama uh, nama keadilan. Kita menggunakan istilah equality, tapi kita nak supaya equal. Jadi mereka yang pincang di sini yang mungkin berhadapan dengan masalah, kita beri dia rem. Janganlah pula kita beri benda yang dia tidak perlukan. So ini yang saya nak balikkan. And of course the last part is that uh, saya juga optimis seperti Prof Jayum. Kita akan sampai ke satu tahap nanti apabila ketiga-tiga kumpulan ini yang tinggi, yang rendah, wanita anak-anak yang uh, OKU dan juga rakyat Malaysia keseluruhannya di mana systemic barriers ini, systemic barriers itu maksudnya halangan-halangan yang dah kita warisi 50 tahun, yang kita dah warisi 64 tahun, 65 tahun dihapuskan agar setiap rakyat Malaysia tidak lagi perlu berbincang tahun depan tak lagi perlu nak bincang, nak kembali ke nak bergebut, kena apa agar setiap rakyat Malaysia merasakan bahawa Malaysia ini dimiliki bersama dan itulah yang saya idam-idamkan sebagai seorang anak Sarawak sebagai seorang rakyat Malaysia. Sekian Prof. Okey. Okey, uh, terima kasih uh, Prof Dato uh, Madeline Okey, saya ingat dalam chat box ada dua soalan uh, lagi dan boleh kita pergi kepada Uh, soalan tentang uh, melting pot okay? Uh, saya ingat soalan tentang uh, ni uh, theory melting pot since our prime minister has mentioned keluarga Malaysia why also why not also look at melting pot uh, theory uh, so uh, ya penyoal tidak uh, menyebut siapa uh, siapalah didirectkan uh, question ini any takers Okay. Uh, from I, I, I can say something, yes. Yes, please. Yeah, Prof, I am quite troubled by the idea of a melting pot. Melting pot implies <laughs> that all the individualities must be submerged uh, under one melting pot and they become one. I think that's unworkable. Uh, history teaches us that uh, people have cultural memories, they have religious memories. And there is no way that the concept of nationalism uh, will um, be able to wipe away. May I remind you that during the communist uh, time, uh, when one of the popes was a Polish pope, I forget his name, I think Pope Paul, when he went to visit Poland, hundreds of thousands of people came out on the streets just to view him, just to see him. Even though actually Poland was a communist country, because their religious feelings were suppressed, but when they had the opportunity, those feelings came out. I would much rather go not for a melting pot, but for a mosaic, Pra, a mosaic. In other words, we search for commonalities. Uh, we are like the colors of a rainbow, in which though we may be separate, but we are not apart. We find commonalities in the rest of the areas. Uh, we tolerate and we respect. We give to each other long latitude. So the idea of a melting pot bothers me immensely. Prof. Yes, please. Yes, please. Okay, just to add in, Prof. Shah, thank you very much. It's twelve o'clock, so many of us are hungry. So I uh, would uh, like to liken it to ni uh, and rojak. I agree with Proshad I don't believe in a melting pot I don't believe in uh, that semua orang jadi bubur pedas you tak tahu lagi dah hilang your identity your uh, budaya as it is pun kami dah Dah menjadi lebih Melayu daripada Melayu Macam saya Cakap ibad Cakap ibad pun tak tahu Malu je Okay Now One is the melting pot Like Prof Shad was saying uh, I'm not for that Or rather what I call in Sarawak I liken it to bubur pedas You campur aduk semua benda You cannot see the bubur You cannot see the pedas uh, You cannot taste the pedas You cannot see anything I would go for ojak People say i rojak ni campok cacaman mana ba. But rojak you masih ada identity you. Kalau buah jambu tu masih ada buah jambu you. Kalau ada uh, the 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 asam tu you still see the asam. But then there is a counter argument uh, maybe pak Ali boleh bantu ni pak. People who arguing Mungkin Malaysia kita di Malaysia ni berbanding Indonesia kita sudah jauh dari segi uh, konsep, uh, you know, bangsa Malaysia. Maybe is it because of that theory of the uh, kita masih mengingat uh, menggunakan pendekatan uh, integration rather than assimilation. I I don't know. Probably we would have been better, you know, Prof. Proja. Some people say, look at Indonesia, they are so united. You know why? Because they become a melting pot. And we Malaysia because we are rojak. So I do not know. But even in Indonesia, Prof. They identify themselves by. I, I've been, for example, to parts, and they'll say, "I say uh, you are a Malay." No, saya <laughs> Sunda. Yeah, they they actually also have their identity. They're not prepared to give up. People don't give up their identity, no matter how much you like. It cannot be forced. It has to evolve from within. And another factor I want to mention, uh, Prof. Fauzi, is this. Yeah. yeah. Directly, what needs to be done is to encourage and to permit people to develop multiple identities so i am first of all a citizen of the world i am a human being i am a muslim i am a male but on top of that i'm also a law teacher lot of my lot of my values are shaped by my little bit of knowledge of law i'm also a neighbor i'm a member of a club i'm a member of an association all these multiple identities where I mix with people from many different backgrounds. And actually, I find something in common with all of them. So, the idea of having one supreme identity in terms of a nation or a religion or a race, I personally don't like that. <laughs> okay, thank you, uh, like Prof. Shad and Prof. Um, Dr. Madeleine. Okay, uh, for the answers, very fruitful answers. Okay, about Roja. And, also called, and of course, there's a, <laughs> there's a rival theory called the salad bowl theory. <laughs> yes, the yes, yes. all reminders about food, okay, when it's it <laughs> 12 o'clock. Okay, I think the last question for uh, Prof. Jayom, this will be the last, very last one, our last question. So if there are any other questions, then please direct them, just email them to uh, the. um. uh, to our panel members uh, later okay, after the session. Okay, uh, Cik Ahmad Maruf again, do you want to uh, speak up? Okay, thank you, uh, Prof. Uh, Prof. Muti. Uh, Prof. Jayum, uh, pertanyaan, berdasarkan apa yang saya baca daripada Malaysia Agreement sendiri, uh, di mana dinyatakan bahawa pada saat kita menandatangani Malaysia Agreement, uh, Sabah dan Sarawak dirujuk sebagai kolonis of British. Jadi saya duduk balik pada pengucapan Prof di awal tadi bahawa Sabah Sarawak telah menyertai kemerdekaan seawal 1945. Boleh Prof perjelaskan tak? Uh, beginilah, saya tak boleh jelaskan apa yang orang lain kata lah. cuma <laughs> hanya boleh menarik perhatian kepada pemahaman sejarah saya. Orang selalu kata Sabah Sarawak dijajah. Siapa menjajah Sabah dan Sarawak? Jepun saja. British tak menjajah. Pada 1841, Sarawak diserahkan oleh uh, Brunei untuk diperintah oleh apa nama? Uh, Brooke. Dan Brooke itu dia, dia tidak menjajah, dia datang. Dia diundang. Itu itu bukan itu bukan konsep penjajahan. Penjajahan seperti masuk dengan senjata, dengan bedil, dengan senapang dan sebagainya seperti tanah Melayu itu dijajah uh, suatu apa suatu ketika. So jadi uh, saya saya tidak bersetuju dengan pandangan sejarawan yang mengatakan bahawa Sarawak sejajah, dijajah pada 1841 oleh Brooke tidak. Sarawak hanya dijajah oleh Jepun pada 1941 pada Perang Dunia Kedua dan bebas 1945 11 September apabila secara rasmi Jepun menyerah kalah. Jadi bermakna dari kuasa berbalik kepada uh, kepada kepada Brooke. Tapi pada ketika itu dua usul dua pandangan. Satu nak beruk kekal, beruk tak mau kekal. Satu lagi nak kan uh, menjemput, uh, bukan menjajah, menjemput British untuk mentakbil. Nah, uh, jadi soal jajah tu tadi dia dia konsep tu dia, kita kena jelas, sejarawan tu kena jelas, dia kena faham, dia kena kena buka dictionary uh, gunakan istilah yang betul jangan jangan membebel-bebel <laughs> jadi <laughs> jadi bagi-bagi saya itu itu dia so, jadi Uh, Sarawak kata 22 Julai 1963 dia merdeka. Itu pun salah juga. Itu politik. Politikus yang menentukan itu. Politikus tak boleh menentukan kuasa. Ya betul dia ada kuasa tetapi bukan kuasa menentukan fakta sejarah. Sejarah sendiri menentukan dia. Jadi kita kena buka balik uh, urutan sejarah tadi. Betul. Bila Sarawak diperintah oleh Brooke, Brooke mengundang, meminjam, mentindihkan pegawai-pegawai British daripada Melaya, daripada Singapura untuk membantu dia mentadbir. Itu bukan itu bukan penjajahan. Nah, ha, itu itu undangan. Nah, ha, di orang itu diundang oleh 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 Brooke dan yang Brooke pegawai Brooke memerintah tetapi berasaskan kepada input daripada pemimpin-pemimpin uh, lokal, pemimpin camenggung, penghulu dan beberapa lagi, ah ha, yang apa yang diundang. Tapi kalau kita nak mengatakan bahawa Bahagian-bahagian Sarawak itu dijajah betul. Kerana Sarawak asalnya ialah kucing saja. Ha, sekitar kucing. Lepas itu, itu disebut sebagai bahagian pertama. Kemudian, Brooke menjajah bahagian kedua Sri Aman. Nah, itu di annex. Annex bahagian ketiga, annex bahagian keempat, annex bahagian kelima. Lima bahagian uh, menamatkan uh, pemerintahan Brooke selama 100 tahun tadi. So, jadi itu urutan sejarah. Tapi apa yang ditulis oleh orang lain saya tak boleh jelaskan. Itu itu dia orang punya pasal Tapi saya petikaikan sejarawan yang menulis seperti itu. Dia dia, dia kena tengok, dia kena dia kena perbariskan fakta sejarah. itu itu dahulu baru baru dia boleh argue ya, fakta-fakta uh, yang dia hendak dia hendak ketengahkan lah berasaskan kepada fakta sama itu jadi Kita ada sejarawan sini pun boleh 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 respon kalau tak dalam dalam webinar saya tengok tapi saya tak panggil nama lah ya. tak baik nanti mungkin mungkin dia tak mau atau so, apa uh, mencelah. Mm -hmm. Prof, thank you. Okay, uh, terima kasih Prof Jayum. Okay, Cik Cik Ahmad, was that okay? <laughs> Cuma tu lah, saya masih lagi cuba mencerna antara status koloni dan juga sovereign uh, state. Karena argumentnya adalah Sarawak pernah merdeka seawal lebih awal sahabat 45 dan tidak pernah terjajah di mana justifikasi British merujuk uh, Sabah dan Sarawak uh, dan sebagai koloni? Oh, ya. Yang itu kena tanya British. <laughs> <laughs> okay. <laughs> itu kena tanya British. Okay, British pun bukan, bukannya ya. pandai sangat orangnya. Kalau beruk tu, dia bukan orang yang terpandai. Yang orang, orang yang orang yang apa uh, is a misfit actually. Tapi tak tahu lah kerana rambut putih tu kita jadi dia raja itu is, Brooke, James Brooke is a misfit from Central England. Masuk sekolah, dikeluar, lari daripada satu sekolah ke satu sekolah. Orang tak mau dia kerana dia ni apa, <laughs> budak nakal, budak jahat. Oh. Masuk askar, unfortunately kena tembak. So, uh, early discharge on medical ground. Nah, huh? so jadi inilah orang yang <laughs> datang, tak tahulah tahu mungkin kita lihat dia kulit putih, rambut perang dia jadi oh uh, lain daripada lain so jadi kita angkat orang ialah orang Dayak lah orang Melayu lah orang uh, coastal area Sarawak masa itu oh, oh angkat dia jadi sebagai sebagai raja. jadi itu itu cerita lama itu bukan cerita saya. ni kalau saya tak tak tahun angkat Queen Elizabeth sebagai sebagai ratu Sarawak okeylah. Tak, budak budda macam dainsbrook yang yang lebih teruk daripada banyak orang di Sarawak pun dia diangkat jadi raja jadi tak tahulah itu is a reason to say or not okey terima kasih prof jayum okey uh, di atas jawapan tadi very interesting remarks uh, jadi manusia kita di belah aesthetic sini bila melihat orang yang Uh, rambut lain, mata lain, kulit lain terus angkat jadi raja. Ah uh, saya rasa itu satu observation yang sangat menarik kalau uh, dilihat dari awal macam dapat suara datang pun kemudian diangkat menjadi raja sebab dia datang daripada luar. Okey kawasan ke ke Melaka. Okay, nampak benda yang ganjil sikit. Uh, itu adalah diraikan. Uh, Okey uh, oleh uh, masyarakat uh, tempatan. Tu mungkin boleh menjadi satu uh, tajuk tesis oh yang lainlah. Okey terima kasih saya ucapkan kepada semua uh, ahli uh, panel okey uh, Prof uh, Datuk Syad Salim Faruki, uh, Prof uh, Jayum Jawan dan Prof Datuk Madeline Berma dan juga kepada uh, Prof Abdul Halim Ali yeah, kita kita punya veteran uh, apa ni uh, ahli akademik okey uh, daripada um, KL lah sekarang ni. Okey uh, yang semuanya telah memberi ulasan yang sangat bernas. Uh, saya ingat dan semuanya telah apa ini mengulas dan juga menjawab soalan-soalan uh, dan saya rasa sebarang uh, persoalan okey yang telah sempat kita address dalam uh, wacana ini okey uh, boleh uh, menghubungi uh, kepada panelis okay, dan juga pengulas di email masing-masing. Uh, okey Google saja senang dah pasti uh, dapat eh. Email mereka yang dan kita harap para panelis dan pengulas openlah untuk uh, berinteraksi okay dengan peserta melalui uh, email. Dan saya selaku moderator yang dilantik oleh A.P.M. Uh, mengucapkan ribuan terima kasih kepada semua participants, okay uh, yang telah bekerjasama dan juga saya mohon maaf, okay, okay sekiranya terdapat kesilapan di sudut uh, bahasa, okay dan di sudut apa yang saya luahkan ataupun uh, memberhentikan setengah panelis kerana melangkaui masa, saya mohon maaf okay, dan saya serahkan kembali majlis ini uh, kepada pihak penganjur, sila Zaharul Terima kasih uh, Profesor Fauzi atas pengendalian wacana tadi uh, hadirin yang dihormati uh, sudah wacana kita pada hari ini bagi Pak Sekretariat Akademi Profesor Malaysia uh, saya mengucapkan terima kasih kepada semua pihak yang uh, terlibat dalam menjayakan majlis ini dan kami mohon maaf uh, maaf sekiranya terdapat kelemahan eh, sepanjang pengendalian pengendalian proses uh, ya. Sekian terima kasih. Eh, uh, Prof kalau kita boleh ambil group foto sekejap boleh? Boleh boleh boleh. Ya ya ya. Uh, kalau boleh uh, turn on camera semua. ah uh, ya. Uh, mohon uh, buka kamera uh, kalau boleh ya, kita ambil gambar sekejap right ok satu, dua, tiga uh, alright itu sahaja, ok ok, Prof, Datuk, Datuk Sri Thank you, Prof. Thank you, Zaharis. Okay, thank you, Dato. Okay, thank you, thank you. Yom. Thank you, jo, Yom. Thank you, Pak Alim. Wait, ya, Siapa lagi? Prof, moderator. Oh, penat kerja ini. <laughs>